Saya kata betul ada ketidakpuasan hati mungkin dalam beberapa isu. Tapi apa keputusan kita sekarang? Adakah kita sekarang ini, call it a day, kita quit government. Asia Move. It's moving made affordable. Moving made seamless. Moving made simpler. Because we know travel is never a straight road. And out there, everyone could use a friend. So go, keep seeking, dreaming, living. Because wherever you go, however you move, we're here for you. All the way. Air Asia Move. Go all the way. Assalamu alaikum dan uh, selamat. datang ke episod ke-93. Keluar sekejap bersama dengan saya KJ. Saya Syaril Hamdan. Syaril, uh, hari ini kita nak bincang berkenaan dengan pengangkutan. Pengangkutan hmm. segala segala benda yang bergerak lah. Okay. Segala benda yang bergerak dan juga rantau ASEAN ini. Benda saya, yang bergerak dan juga rantau ASEAN. Rantau ASEAN ni. Hmm. Saya tahu Syaril ni adalah seorang pejuang kepada konsep ASEAN. Mm -hmm. Sebab Syaril percaya bahawa together we can achieve more. Betul. Walaupun saya rasa institusi ASEAN tu kadang-kadang saya, saya... Institusi tu takpelah tapi... Uh, apa? Idea Rantau. ASEAN Rantau dia juga. Idea itu. ASEAN. Ini di mana hampir 700 juta rakyat negara-negara ASEAN merupakan satu pasaran yang cukup besar dan kalau kita dapat mewujudkan pasaran yang seamless yang integrated dan sebagainya sudah pasti Malaysia dan juga negara-negara ASEAN boleh bukan hanya bersaing tetapi maju dalam keadaan tension geopolitik yang ada sekarang. Ya. Sangat-sangat ya. setuju. Dan dalam konteks itu saya rasa Malaysia ada peranan besar dalam menjadikan ataupun merealisasikan potensi ASEAN tersebut. Pengerusi ASEAN bukan? Pengurusi ASEAN ta untuk tahun 2025. Betul. Adalah Malaysia nanti yes. untuk tahun depan. Uh, tetapi bukan hanya soal kerajaan, bukan hanya state actors tapi businesses, companies, syarikat-syarikat tertentu juga yang mungkin berpengkalan di Malaysia, yang yeah. berasal di Malaysia yeah. boleh menjadi juara bagi serantau ASEAN. Betul. Betul. Dan kita melihat bagaimana Agenda ASEAN ini seperti mana Syaril sebutkan tadi bukan hanya diperjuangkan oleh kerajaan. Sometimes Syaril saya nampak kerajaan punya move ni agak perlahan hmm. dan sebenarnya banyak diterajui oleh private sector. Kalau hmm. kita tengok di dalam sektor perbankan, banyak institusi kewangan swasta kita yeah. walaupun GLC telah pun menjadi ASEAN companies. Betul. Sama juga dengan syarikat-syarikat pengangkutan dan penerbangan. Ya. Yeah dan episod ini dibawa khas oleh Air Asia Move. Air Asia Move. Air Asia Move ni Air Asia ke Move, move. ke? Move. Dia moving lah. Air Asia Move ni ha. dia mungkin satu hala tuju ataupun pivot yang baru. Okay. Dia adalah satu OTA, online travel agent. I see. Jadi, Jadi bukan semata-mata syarikat penerbangan. Bukan hanya syarikat penerbangan tetapi capital A iaitu syarikat hmm. yang memiliki Air Asia sekarang ini telah mewujudkan Air Asia Move yeah. yang merupakan satu complete end to end travel booking experience. Maknanya bukan hanya kita boleh booking pesawat ataupun flight, tapi juga hotel dan juga perkara-perkara yang kita nak buat di destinasi nanti. Right hailing, insurance, yes. shopping, segala-galanya hmm. lah. Dan dia ada dia punya loyalty program, dia ada rewards dan juga sebenarnya ini adalah satu pivot yang sangat-sangat bagi saya lah, hmm. because they already have I think monthly average users of 15 million, 15 12 juta million downloads on the app itself. Right. So this is the way to drive ASEAN connectivity and right. to champion Malaysia as the focal point for ASEAN. Malaysia as the hub to hub. connect seluruh ASEAN, yep. uh, terutamanya dengan AirAsia sebagai airline syarikat penerbangan yang menjadi antara kunci kepada idea hub tersebut. Betul. Banyak lagi global airlines uh, which are also on Asia Move. Yep. Jadi, Asia Move ni bukan hanya untuk satu syarikat dia saja, tetapi untuk syarikat-syarikat lain uh, yang juga terbabit uh, dalam pengalaman atau experience to do the entire travel destination. It's good that Air Asia is starting this now, uh, Air Asia move because uh, tahun 2026 adalah tahun melawat Malaysia yes. dan sudah pasti kita nak melihat lebih banyak lagi Malaysian businesses uh, to gain from tourism dan banyaklah kita dah sebut tentang pelancongan dengan ringgit yang agak lemah hmm. bagaimana pelancongan dapat digalakkan lagi untuk memacu ekonomi negara. Ya. Yeah. So, so Ya, yeah, oh. we will come back to AirAsia Move mungkin lepas break-break yang lain. Ah, absolutely, uh, but definitely new new product, yep. new colour bukan warna merah yang lazim dari AirAsia. Betul, putih uh, dan kita dan hijau. harap Hijau, uh, ah, hijau. Boleh ramai-ramai uh, boleh check it out uh, yes. can download the app AirAsia Move. Yep. so cakap berkenaan dengan pelancongan. Yes. Adakah tetamu kita pada hari ini Menteri Pelancongan? Uh, tetamu kita pada hari ini bukan menteri pelancongan. Sudah pasti tidak. Saya tak akan jemput menteri pelancongan. <laughs> <laughs> tetamu kita pada hari ini menteri juga. Menteri juga. Ya. Menteri yang uh, berkenaan dengan bergerak, benda yang bergerak. Yes. Benda tetapi yang kita yang kena clarify keje. Ya. Kita kena clarify bahawa keberadaan Uh, menteri ni bukan sama sekali memberi endorsement apa-apa kepada yeah. sponsor kita pada hari ni. Dia pun tak tahu Dia sebenarnya. pun tak tahu sponsor ha, kita. Kita buat serangan hendap yeah, tadi. Kita buat serangan hendap. <laughs> uh, this is a close kejap <laughs> uh, sponsorship yeah. nothing to do with our guests. Ya. Yeah. Uh, tetapi kebetulan tetamu kita uh, seorang yang memang uh, memang sangat-sangat penting untuk kita adakan perbualan ni KJ. Bukan hanya soal apa yang portfolio yang beliau pegang tetapi juga jawatan besar beliau dalam parti yang beliau uh, pimpin ni. Ya. Yeah. Siapakah individu itu kerja? Individu itu adalah tidak lain, tidak bukan uh, bos ataupun setiausaha agung Democratic Action Party. Wow, rocket man. Rocket man. Hmm, yeah? I'm a rocket man. Apa Mak Sabu kata ada orang yang zikir DAP, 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 <laughs> DAP. Jadi kita panggil lah. Kita panggil. Kita panggil bos yeah. kepada DAP, DAP, hmm. DAP, DAP. DAP. <laughs> tidak lain, tidak bukan. Yang berhormat Anthony Lok. Welcome to Keluar Sekejap, Anthony. Terima kasih KJ dengan Syariah. Yeah. Saya nak nyatakan yang pertamanya, ini bukan syarat saya dijemput. Hari ini, sponsor yeah. ini. Bukan no, no, syarat saya no, no, dijemput. No. No. Lah. Okay. <laughs> yeah. Tak ada yeah. kemenangan mengenai dengan jemputan Kalau ada syarikat lain nak sponsor, ini. boleh buat kemudian. Itu yeah. terpulang. <laughs> yeah. Yeah. Terima kasih atas jemputan. Yeah. Yang berhormat Anthony Lok adalah Menteri Pengangkutan Malaysia dan beliau juga seperti mana yang saya sebutkan tadi adalah Uh, Setiusa Agong uh, DAP dan juga Ahli Parlimen Seremban Negeri Sembilan satu ketiga dahulu jiran jiran kepada seorang Ahli Parlimen yang sekarang ini tidak berada di dalam Parlimen hmm. Syariah why don't you kick it off ya yeah, uh, YB thank you for being here uh, ah, wait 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 yeah. super, super. I said pop quiz oh, ada pop, pop quiz. quiz. ada pop quiz Anthony uh, Yang Muhammad uh, when was the first time we met 1998 mana di HSPE. Oh, Harvard that? Project for Asian and International Relations oh, Conference. Antin akan cerita okay. pasal perjumpaan saya dengan KJ pada <laughs> tahun 1998. Yes. Not bad, not bad. So, so yeah, you would yeah. have been in, how, at that time in I your 20s. I was uh, then 20 KJ was like almost 22. Oh, 22, 22. tahun. Yeah. Maybe yeah. yeah. about the same age. So he's younger than me. Yeah. Ah, one I think you, it itu one. ialah satu persidangan uh, antarabangsa dan dianjurkan oleh pelajar-pelajar daripada Harvard. Yeah. I see. Uh, di Kuala Lumpur, <laughs> it's called h Harvard Project for Asian and International Relation. So, Kuala Lumpur dipilih pada tahun itu menjadi tuan rumah. Hmm. Dan kebetulan saya aktif dalam satu uh, club uh, pelajar, Dia panggil Isaac. So, Isaac, yeah. uh, So, Isaac said, was part of the co-host. Dan saya pun menyertai persidangan itu. Baik. Dan kebetulan saya rasa KJ pun antara aktivis lah. Hmm. Kat okay. Okay. <laughs> <laughs> Jelas bahawa anda berdua, you left an impression on each other, I guess, <laughs> yeah. to remember. But I don't think he remembers me that time. He, he, <laughs> the fact that he da, it dal dalam, dalam ingatan saya was slightly okay. later. Yeah. I see. This uh, sebuah galeri seni lukis di Bangsa. I think that was the second time. Second time. Oh, wow, okay. wow, wow, oh, okay. wow, wow. Okay, okay, okay. All right, all right. Um, <laughs> kita reverse dulu, uh, yeah. Baby. Um, saya selalu mulakan wawancara seperti ini dengan nak mengenali sedikit sebanyak sisi individu yang duduk di sofa keluar sekejap yang mungkin public orang luar mungkin tak berapa tahu. Mungkin uh, YB boleh ceritakan apa yang tak ada dalam Wikipedia page tu So, <laughs> you know, uh, latar belakang yeah. uh, membesar di mana dan juga pengalaman membesar, dinamika di tempat yang YB membesar itu, your parents, yeah. family, take it away. Terima yeah, kasih. Uh, yang pertamanya, saya anak Seremban. Dilahirkan di Seremban, membesar di Seremban, belajar pun di Seremban, orang Nogori, uh, seperti juga KJ. Orang uh, Memang kita jiran Dari segi kawasan Dulu saya rasa dia rembau Lepas tu saya seremban uh, Masih rembau Sampailah uh, PIU yang lepas uh, Saya rasa mungkin ada sesuatu yang mungkin uh, Ramai tak tahu Ataupun tak ada dalam Wikipedia uh, Keluarga saya uh, membuka kedanakan hmm. So when I was born uh, Sejak saya bayi uh, Keluarga saya tak dapat jaga saya Sebab mereka berniaga so mereka hantar saya kepada nanny. Uh, so saya balik rumah mungkin seminggu sekali dia. Sampailah saya darjah tiga. Hmm. Dan semasa saya kecil, eh uh, saya duduk di stingan. So hmm. saya membesar tu uh, zaman kanak-kanak saya berada dalam kawasan stingan. Hmm. hmm. Itu yang mungkin membentuk sikit juga pandangan saya terhadap uh, kemiskinan, uh, stingan dan sebagainya. So lepas tu saya belajar di sekolah uh, Sampo Ya, ja, Anthony, betul. sebelum tu nak tanya berkenaan dengan restoran ini. Ya. Ada yang kata uh, keluarga Anthony yang mencipta Yisang. Ya. Betul? Eh? Uh, saya tak berani kata betul atau tidak lah. Itu ada orang pertikaikan sejarah siapa yang membuka. <laughs> uh, tetapi memang datuk saya memba membawa budaya ini dekat dek dek Seremban. Ya. So sama ada dia pertama di seluruh negara ataupun tidak saya tak, tak pasti. Tapi di Seremban memang. Dan Losang ni dia bukan daripada China. Dia, dia, ya, dia Malaysia Dia ada sedikit budaya daripada China tetapi dibawa ke sini dan dicipta sebagai satu budaya Malaysia hmm. so sekarang di China memang tak ada kalau pergi Beijing memang tak ada losang hmm. kat Malaysia Kuala Lumpur saja ada yeah. okay. dan itu menjadi satu budaya that's your family yang yes. popular kan yeah. ok, okay yeah. uh, saya belajar di sekolah SEMPO uh, sampai ke tingkatan 5 lepas tu masuk uh, SMK Sri Ampangan belajar STPM mengikuti aliran kebangsaan dan uh, lepas tu masuk UKM Universiti Kebangsaan Malaysia uh, belajar dalam uh, sains pembangunan sampailah saya graduate tahun 2000 itu hmm. sedikit latar belakang dan uh, YB dah daripada awal lagi tahu yang YB akan menjadi ahli politik tahu yang YB akan menjadi rocket man <laughs> ataupun benda tu datang uh, lambat sikit dalam kehidupan uh, saya kesedaran politik tu mula agak awal saya rasa dalam mungkin dajab 3, darjah 4 tu dah mula ada sedikit lah uh, image terhadap politik sebab uh, kebetulan nanny saya, suaminya ahli DAP hmm. dan ayah saya juga penyokong dan hmm. juga ada pergi bawa saya pergi ceramah dan sebagainya. So, adalah sedikit image Penyedahan terhadap awal. politik. Dan uh, sejak saya di sekolah, saya suka membaca isu-isu semasa. So, baca surat khabar, baca majalah. Semuanya isu-isu politik, isu-isu semasa. -isu hmm. So, I think that from a very young age, saya dah ada mula minat terhadap isu politik. YB, um, satu benda yang mungkin tidak ada dalam uh, Wikipedia, bukan, bukannya Wikipedia ni benda yang uh, sahih pun kadang-kadang, <laughs> tetapi <laughs> sebelum menjadi wakil rakyat, YB uh, ada bertugas sebagai set poll. Yep. Set poll kepada YB Lim Kit Siang. Bukan, Kirk. Sorry, uh, Kirk, Kirk Kim Hock. Sorry, Hall. Kirk Kim Hock. Yeah. Ya. Yep. So YB dah ada pengalaman dalam parti DAP yes. sebagai penggerak aktivis. Adakah YB terus daripada grad university terus masuk sebagai political activist ataupun singgah mana-mana uh, business ke apa ke? Tak, sebenarnya selepas saya graduate, saya ada buka satu syarikat uh, internet. Oh. Nak, nak, dah jadi usahawan internet kononnya mm. lah. Uh -huh. Tapi uh, internet boom become internet uh, uh, gone lah. So <laughs> so masa tu, dah, I think dalam setahun lebih syarikat tu pun lingkung. So lepas tu saya nak tengok nak, nak, nak ke arah mana. Tak tahu nak buat apa. So kebetulan saya ada kawan di Ibu Jabat DAP. Saya kata nak boleh tak saya join lah sebagai full time staff. Uh, dengan memang ada niat bahawa kalau boleh, uh, the next election saya nak jadi calon. Hmm. So memang ketika itu DAP memang kekurangan anak muda. Orang muda baru graduate nak masuk memang dialu-alukan lah sebab parti agak lemah ketika itu tak banyak anak muda dan mana-mana uh, yang ada ijazah ada apa ni ada university background memang dialu-alukan. So saya pun uh, masuk ke Ibu Pejabat DAP ketika itu sebagai staff uh, staff kepada Ibu Pejabat dan setiausaha politik kepada setiausaha agung ketika itu. Hmm so about two years hmm. um and and bila yang yb nampak jelas bahawa uh, yb nak betul-betul jadi front line politician quite soon after that yes i think quite soon after that hmm. uh, lepas saya dah bergerak di ibu pejabat dah memang ketika itu uh, untuk dap memang kalau nak ambil full time staff lah sebagai pembantu-pembantu hmm. ni dengan niat bahawa memang akan ditonjokkan menjadi calon sebab bagi kita ini antara caralah untuk untuk build up candidates dan uh, saya memilih untuk balik ke negeri Sembilan. Sebab so, Negeri Sembilan antara antara negeri yang paling lemah hmm. dalam DAP hmm. ketika itu. Hmm. Tahun 99 kita kalah semua. Tak ada hmm. satu kerusi pun dah kalah semua. So sangat-sangat lemah organisasinya dan tak ada tak ada bakat baru uh, dan saya memilih untuk balik sebab saya kata hometown tu kalau saya nak jadi wakil rakyat saya nak pilih di kawasan hometown saya. Uh, mendiang ke Kim Hong. Beliau berpendidikan macam YB ke dia Chinese educated? Dia Chinese educated. Chinese educated. Dia Chinese educated tapi dia belajar kat Monash. Okay, tapi dia dia Chinese school lah. Ya. Yeah. So, saya nak bawa kepada situ sebab mungkin uh, YB adalah setius agung di AP pertama yang melalui hmm. aliran kebangsaan. Uh, sebab kalau Guan uh, Eng dia English educated yeah. kalau tak silap saya. Ya. Yeah. Kim Hock, dia Chinese Educated. Yeah. YB, yeah. maybe the first. Yes. Yang melalui aliran SK. kebangsaan. SK lah. SK, yeah. SMK, yes. STPM. Yeah. Sebab ramai yang puji YB. Antara lain dari segi kepetahan dan juga kefasihan dalam bahasa kebangsaan. Adakah worldview YB, Anthony, berbeza sedikit? Sebab latar belakang sekolah kebangsaan. Saya ni agak uh, pelik lah. Uh, keluarga saya tradisi Cina. So coming from a very Chinese uh uh the traditional Chinese background. Uh, Kesemua adik keluarga saya daripada ibu bapa saya, abang saya, kakak saya semua Chinese educated. Saya satu-satunya dihantar ke sekolah bubalik ketika itu. Oh. So at the time of course what, it was it was thought that it was English educated, uh, English school. Tapi dia masa saya masuk uh, sekolah rendah dah jadi sekolah kebangsaan. Hmm. Ada kebangsaan. So saya pun memang mengikuti aliran kebangsaan tak pernah belajar uh, Chinese edu, uh, Chinese school. dan uh, saya pick up mandarin selepas saya menjadi wakil rakyat oh, Kali, oh. ya saya tak oh. saya tak boleh cakap tak fasih dalam bahasa mandarin hmm. sehingga saya menjadi wakil rakyat hmm. sebab so, jadi wakil rakyat Cina ni you kena pergi persatuan you kena yeah. pergi sekolah kadang-kadang nak bagi ucapan dalam bahasa mandarin so saya pergi ambil uh, uh, apa ni tuition hmm. dengan dengan guru hmm. untuk belajar mandarin so sekarang saya boleh fasih untuk menyampaikan ucapan dalam mandarin Bukan daripada sekolah, tetapi melalui Selepas. Melalui pada tuition. Jadi kalau katakan worldview saya belainan, uh, mungkin latar belakang hmm. tu uh, seperti yang saya katakan uh, pendidikan latar belakang pendidikan dan saya pandangan saya ataupun pemahaman saya terhadap isu-isu semasa banyak di uh, di apa ni di, di di pengaruhi dengan media masa ketika itu saya kalau Tengok TV TV 3 berita utama, mm. majalah tiga, mm. berita dunia RTM 1, yeah. baca surat khabar utusan Melayu, mm. berita harian. So ini antara media-media yang saya uh, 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 baca, bahan bacaan saya, Dewan Masyarakat dan sebagainya. So mungkin dari segi pemahaman kepada isu-isu yang mm. mungkin dekat juga dengan masyarakat Melayu, saya juga baca. Dan mungkin dari segi awal lagi, saya dah ada sedikit pemahaman. Dan, dan pergaulan pergaulan YB dengan kawan-kawan yang uh, multiracial uh, mungkin lebih banyak sebab pergi ke sekolah kebangsaan. Tak juga sebab ketika itu kalau saya di sekolah rendah, uh, dia sekolah, walaupun dia aliran kebangsaan tapi dia sekolah mubali Hmm. Uh, ramai juga uh, uh, Chinese student ketika itu. Seremban. Dalam belakangan. kelas saya hmm. mungkin dalam 2 3 sahaja yeah. uh, uh, kawan saya Melayu. Banyak yang saya uh, mungkin bercampur gaul dengan uh, uh, pelajar Melayu jelas masa di UKM. So UKM sebab kebanyakannya Melayu. Yeah. Uh, Fakulti pun kebanyakannya Melayu dan saya juga ada terlibat dalam uh, uh, aktivis mahasiswa. So juga ada tercampur dengan kumpulan-kumpulan uh, pelajar Melayu. Yang dekat dengan UMNO ketika itu. <laughs> hmm. yeah. Bukankah pengalaman uh, YB dan juga persepsi Anthony Lok sebagai seorang pemimpin DAP yang sangat-sangat mesra dengan semua masyarakat dan saya rasa orang Melayu pun tak ada masalah dengan dengan YB dengan Anthony bukankah itu bukti bahawa kita perlu mengutamakan aliran kebangsaan dari segi pendidikan sebab YB sendiri you are the proof saya pernah ditanya soalan ini banyak kali <laughs> uh, saya rasa dia bukannya satu-satunya faktor dia, dia juga kebanyakannya dari segi pemahaman ataupun the uh, your personality dari segi uh, di persekitaran kita kita tak boleh generalize juga kata kalau kalau daripada sekolah vernacular, mereka tak mesra ataupun dia tak campur dengan orang-orang lain ataupun will be a, a not so uh uh well rounded ataupun uh, akan diterima oleh masyarakat yeah. berbagai kaum yeah. daripada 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 rakyat kita juga lihat bahawa ramai juga ahli politik ia mungkin daripada latar belakang vinicola mereka juga mm. diterima mm. oleh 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 masyarakat umum termasuk daripada uh, orang Melayu so i think we cannot generalize kita tak boleh mengambil satu general statement bahawa uh, mestilah kita aliran ini baru akan mm. produk ni ataupun akan menjadi mm. macam ni mm. so saya rasa banyak ialah uh, kesedaran kita sendiri dan juga pemahaman kita dan uh, dan dan uh, kehendak kita untuk bagaimana untuk uh, menyumbang kepada masyarakat kita. Yeah. So, ya. itu sesuatu yang sangat penting. Ya. Yeah. Tapi uh, saya setuju kita tak boleh nak generalize mengambil sikap umum terhadap isu yeah. tersebut. Tetapi kecenderungan bila dah banyak bergaul daripada awal berbanding dengan orang yang mungkin tidak ada kesempatan ataupun peluang untuk bergaul. Mungkin sebab dia pergi sekolah vernacular ataupun dia pergi sekolah agama. Agama yeah. bagi orang Islam. Dan selepas itu mungkin uh, saya selalu membuat perbandingan ada seorang remaja yang selepas dia had, habis sekolah agama dia pergi ke Timur Tengah. Dia tak jumpa rakan sebaya daripada masyarakat Cina. Ada pula seorang remaja Chinese yang sel selesai saja Chinese Independent High School dia pergi ke Taiwan. Kecenderungan mereka uh, lebih susah untuk mereka memahami worldview berbanding we cannot generalize tetapi yeah. bila dah bergaul daripada awal yeah. memang kita melihat itu adalah kecenderungannya itu memang mungkin ada ada sedikit uh, faktor uh, penyumbang kepada keadaan seperti itu tetapi kita inherit inherit satu sistem pendidikan yang sudah memang mempengaruhi oh, yeah, so itu sesuatu yang saya rasa kalau kita nak katakan uh, itulah sebabnya uh, bahawa perpaduan nasional tak boleh dicapai So saya rasa itu akan tidak ada kesudahannya. Hmm. So saya rasa untuk untuk kita uh, maju ke hadapan. Yang pentingnya ialah yang pertamanya kita menerima hakikat bahawa kita mempunyai pelbagai aliran ini sejarah daripada pembentukan negara kita sampai sekarang dan bagaimana untuk kita bawa pelbagai aliran ini untuk memahami antara satu sama lain. So I think that integrasi yang sangat penting. Ya, yeah, sudah pasti dan kita akan bincang nanti uh, mungkin. Dalam segmen yang seterusnya, bagaimana kita dapat meningkatkan lagi titik pertemuan yeah. antara semua kaum yang ada di Malaysia. Sebab saya setuju, kita mungkin tidak boleh nak mengubah sistem pendidikan yang sedia ada, yang multi-aliran ni. Tetapi how we can increase the touch points lah. Syara, coming back to the scene setting, Syara, ada yang, ada No, apa? Saya rasa it's been good first segment untuk kita kenali sikit sebanyak uh, YB dan macam kerja kata mungkin kita kan kembali kepada topik-topik yang berkenaan dengan DAP, berkenaan dengan politik. Mungkin uh, expand expense sikit apa yang YB katakan tadi tentang sekolah pelbagai aliran, adakah Malaysia ni perlu hanya terima hakikat legasi? Ya. Yeah. ataupun kita yeah. kena berani buat perubahan? Sebab saya mungkin datang daripada perspektif YB yang ya yeah, betul, sistem uh, multi aliran ini dah menjadi legasi yang kita uh, inherit yang kita warisi. Tapi itu tak semestinya menjadi satu alasan untuk selama-lamanya tak nak berubah dan mungkin itu ya. tema kompromi antara kompromi dan idealisme yang mungkin kita nak sentuh nanti KJ Ya, sebelum kita uh, break dan kita nak rumuskan segmen latar belakang ni YB saya nak tanya soalan pokok tadi se YB sebut uh, selepas UKM ada kawan, sahabat yang ada kenalan di ibu jabat DAP dan sebagainya tetapi saya rasa bukan itu sebabnya yang Muhammad pilih DAP. Eh uh, yang Muhammad mungkin grad hujung akhir 90-an 2000 uh, 2000. So tanah air pada waktu itu reformasi semakin kemuncak. Soalan dia why DAP? Why not MCA? Why not gerakan? Yeah. Ya mungkin gelak sebab sekarang tengok MCA nasib dia sekarang nah, tapi tak. pada waktu itu MCA top. <laughs> MCA top pada waktu ya, itu. Saya masuk di AP. Saya aktif dalam DAP DAP di AP semasa di AP di paling corot, paling lemah, keadaan yang paling lemah. Ali uh, ahli tak banyak, kerusi tak banyak, kekuatan tak ada. So itu ketika yang saya mula aktif. Tapi uh, penglibatan saya dalam DAP ataupun minat saya terhadap DAP dah lebih awal, telah pun dibentuk. Seperti yang saya katakan, zaman kanak-kanak saya, persekitaran itu di Setinggan, ada cawangan DAP. So mungkin itu ada sedikit pengaruh kepada saya terhadap uh, pilihan saya terhadap DAP. Dan saya telah menjadi ahli DAP pada umur 17 tahun. Bukannya selepas saya grad, saya dah lepas SPM, cukup umur legal untuk jadi ahli parti, saya dah masuk sebagai ahli parti. Tapi kenapa? Kenapa? Soalan ni masih lagi kenapa? Tengok uh, singgahan aduan DAP kat situ satu hal, tapi ya. why DAP? Adakah uh, Anthony percaya kepada perjuangan DAP, Exit Malaysian Malaysia, adakah satu visi di mana kita melihat uh, Malaysian Malaysia itu dan adakah itu disebabkan saya rasa yang nilai nilai yang mungkin membentuk uh, minat saya ialah dari segi uh, DAP imejnya Lim Kisya membawa uh, nilai keadilan memperjuangkan keadilan memperjuangkan orang yang tertindas kalau ada apa-apa isu yang uh, tertindas maka DAP berada di depan so you are standing with those who are being bullied itu itu persepsi per persepsi yang mungkin membentuk uh, minat saya dan juga uh, ideologi saya terhadap DAP dan Jadi ia soal keadilan sosial itu yang membuatkan ya, YB memilih. Itu daripada daripada zaman kanak-kanak lagi dan di zaman saya sekolah lagi so sudah sudah sinonim dengan uh, logo roket itu. Okay. Jadi ada kawan yang sokong BN, kita akan lawan. Hmm. Sebab saya bawa poster poster roket, dia bawa poster <laughs> dacing. Yeah. So kita lawanlah dalam yeah. dalam kelas kadang-kadang. So itu tapi itu itu itu, itu telah membentuk uh, minat saya dan juga persepsi saya terhadap parti. So dat, tidak pernah terintas dalam fikiran saya nak masuk MCA. Tak pernah. So even kat universiti, memang kita tahu bahawa kumpulan uh, pelajar dia lebih pro kepada MCA. Dan uh, saya sengaja tidak nak mau ma masuk kumpulan tu sebab kita tahu, saya tahu bahawa dia pro MCA. Kalau Dan saya, sorry KJ, kalau saya boleh uh, buat soalan yang terbalik sikit daripada apa KJ katakan, uh, why DAP itu soalan KJ but why not BN apa yang YB <laughs> tak suka tentang BN pada ketika itu adakah Mahathir mungkin uh. Uh, dengan dengan pentadbiran seperti itu yang menjauhkan YB daripada MCA dan BN tidak saya rasa faktornya ialah MCA directly MCA saya bukan tak suka BN. Saya, saya tak suka MCA hmm. what do you think of MCA ha? what do you think of MCA image MCA bahawa dia dia tidak dia tidak mementingkan kepentingan rakyat terutamanya masyarakat Cina i mean that lah. dia parti tauke pati yang hanya untuk orang kaya, hmm. orang yang uh, ada kedudukan dan sebagainya. So persepsi, saya tak kata betul atau salah, <laughs> tapi itu persepsi. Sebab sebab sekarang ni rakyat. Yeah. <laughs> <sebab>, itu persepsi <laughs> lah. Dan saya yeah, dah yeah. banyak kali saya cakap, I mean yeah. I would, in my life I never thought of joining MC. Itu tak pernah dah terlintas dalam fikiran saya. Semasa di universiti, keluar dari, keluar hmm. dari universiti, walaupun DAP berkuasa, bayar saya gaji tak sampai 2000 ringgit. Graduate. Okay tak tak cukup makan untuk untuk bekerja dalam ibu pejabat DAP tapi tapi tak pernah kata nak nak join MCA ketika itu walaupun MCA pada ketika itu berada dalam paling top yeah. mereka ada banyak uh, kerusi di parlimen ada menteri ramai menteri timbalan menteri dan sebagainya ya. okey okey kita yeah. akan break seketika dan kembali bersama dengan Yang Mohamad Anthony Lok menteri pengangkutan Susa agung DAP dan ahli parlimen Seremban Air Asia move it's moving made affordable moving made seamless moving made simpler because we know travel is never a straight road and out there everyone can use a friend so go keep seeking dreaming living because wherever you go however you move we're here for you all the way Air Asia move go all the way. Selamat kembali ke episod 93 keluar sekejap yang ditaja uh, oleh Air Asia Move. KJ uh, bila KJ nak buat booking untuk uh, pergi ke mana-mana? Dulu yeah. KJ menteri mungkin ada pegawai buat kan, sekarang KJ dah tak ada apa-apa, KJ buat sendiri kan. Uh, adakah KJ akan uh, pergi ke mana-mana website Google terus ataupun buat satu persatu. Maknanya hotel pergi website hotel, uh, flight pergi website flight ataupun macam mana KJ? Saya KJ, buat KJ? berasingan. Buat berasingan? Berasingan, ya. Yeah. Dan uh, saya minat kalau sekiranya ada one stop. Hmm. Ada uh, online travel agent yang dapat buat segala-galanya. Exactly. Mengikut kehendak saya lah. Ya. Yeah. Uh, sebab ada, ada website yang katanya boleh buat semua. Hmm. Tetapi tak tahulah sama ada yeah. saya rasa tak tak puas hati ataupun saya syak dengan <laughs> dia punya servis. Ya, yeah, saya rasa yeah. saya faham apa yang KJ... So kajian kajian. I aggregated myself. Ha, you buat sendiri cause mm. you don't fully trust. Ya yeah, ya. Yeah. Bahawa platform tersebut betul-betul menangkap seluruh. Tapi apa yang kita ada pada saat ini dengan AirJe Move adalah mungkin dia tak buat untuk seluruh dunia. Yeah. Tapi dia buat untuk rantau ASEAN. Mm. Uh, dia boleh uh, berikan option-option pilihan-pilihan uh, untuk penerbangan daripada 700 global carrier. So actually There is a global angle to this one. Tuj yep. 700 syarikat penerbangan, uh, 900 ribu lebih hotel, ride-hailing, insurance dan duty-free shopping. Jadi betul-betul satu ekosistem yang mempunyai keberadaan yang sangat-sangat meluas daripada service provider yang uh, sesuai ataupun yang perlu untuk sesiapa yang sedang dalam perjalanan. Yes. Um kita teruskan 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 uh, dan mungkin ada soalan-soalan lain yang boleh kita tanya berkenaan dengan peranan online travel agent untuk membantu uh, seamless travel di ya, ASEAN yeah. kita boleh tanya kepada menteri pengangkutan sendiri yeah. yang berada di studio KS pada hari ini Betul. tadi kita bincang berkenaan dengan sedikit sebanyak latar belakang yang Muhammad Anthony Lok, who I've known for wow more than 20 years now Anthony it's been a long time Uh, clearly, you've succeeded in politics and I have not. But anyway, <laughs> um, so maybe kita nak cakap berkenaan dengan your ministry and your brief. Um, saya rasa adil untuk kita rumuskan bahawa bila kita tanya orang siapa menteri yang perform, siapa menteri yang efektif, uh, saya rasa... Yeah. YB Anthony ada dalam top 3 ada dalam top 3 lah yeah, biasanya ya, dalam top 3 uh, Anthony Locke is there daripada dia punya pengalaman sebagai menteri pengangkutan zaman Mahathir. Yeah. Saya rasa ramai yang uh, mengiktiraf uh, kecekapan uh, Yang Muhammad sebagai menteri pengangkutan. Mungkin Yang Muhammad uh, sebab ada banyaklah pengangkutan ni banyak. Ni pengangkutan awam. Uh, yang Muhammad juga adalah regulator kepada segala mod pengangkutan yang lain seperti penerbangan, uh, shipping, macam-macamlah. Yeah. So mungkin yang berhormat nak cerita sikit apakah cabaran yang paling besar uh, yang dihadapi sebagai seorang Menteri Pengangkutan. Sebab pengangkutan ni, saya dulu sebelum uh, kalah kena tendang keluar saya Menteri Kesihatan Dan saya melihat antara menteri-menteri yang paling banyak bukan dapat komplain lah tapi orang akan ada sesuatu yang nak cakap dengan kita adalah kesihatan, yeah. pendidikan dan pengangkutan. Yeah. Sebab ini affect everybody's life. Yeah. So mungkin yang Muhammad yeah. nak cerita sikit tentang <laughs> pengangkutan ni. Pengangkutan ni merangkumi banyak dan banyak dia isu operasi. Apa dia banyak komplain ataupun dekat dengan hati ataupun uh, rakyat. Ialah sebab dia banyak isu operasi. Daripada kita bergerak ke satu tempat uh, dari satu ke tempat satu ke uh, tempat yang lain. Uh, saya dapat komplain pelbagai. Okay? Ada orang teks saya kata tandas dekat stesen KTM tak berfungsi. Itu pun teks saya dia pun komplain kepada saya isu operasi klinik. Uh, isu paling besar antaranya tiket penerbangan mahal balik uh, beraya mahal balik Sabah Sarawak beribu ringgit itu komplain biasa setiap musim perayaan uh, dan juga isu pengangkutan uh, awam uh, bas tak sampai bas lewat kereta api uh, lewat uh, kat LRT Sardin dan sebagainya lah so ini semuanya isu-isu yang berkaitan dengan uh, uh, keberkesanan sistem kita dan juga yang menyebabkan bahawa uh, kehidupan rakyat itu terjejas. Tapi ada aspek lain yang uh, saya rasa sangat penting dalam uh, pengangkutan. Selain daripada perkhidmatan kepada rakyat, uh, perkhidmatan mobiliti, ialah dari segi peranan pengangkutan itu kepada ekonomi. Sebab ekonomi kita bergerak hanya dibenarkan, uh, dibolehkan dengan pengangkutan yang efisien. Hmm. So, export import kita kalau tak ada pengangkutan, you tak boleh ada export import Pelabuhan major uh, factor kepada ekonomi kita. Hmm. Lapangan terbang. Kalau tak ada lapangan terbang yang cekap ataupun lapangan terbang kita tak uh, taraf antarabangsa, maka ia akan menjejaskan ekonomi negara kita. Dari segi pelancongan, you perlu ada connectivity. You ada penerbangan yang banyak uh, masuk ke negara kita. Baru boleh ada pelancongan yang lebih hebat. Jadi semuanya berkaitan dengan ekonomi. Itu yang saya, saya lihat bahawa peranan pengangkutan itu, terutamanya kebenaran pengangkutan, ialah economic enabler. Kalau kita tak berfungsi dengan baik ataupun kita tak ada dasar dan juga peraturan dan juga kerangka perundangan yang baik, maka ia akan menjejaskan keseluruhan ekosistem ya. ekonomi negara kita. YB sebut tadi tentang memudah cara ataupun enable uh, ekonomi, uh, perkembangan ekonomi. Dan YB beri contoh tentang lapangan terbang. Kalau kita ya. boleh terus ke situ, YB. Ya. Sebab baru-baru ini ada satu laman web businessfinancing.co.uk, saya pun yeah. tak tahulah web, website ini ada kredibiliti ke tidak. Tetapi website ini telah pun mengatakan bahawa KLIA adalah lapangan terbang ke-8 terburuk ataupun tercorot di Asia. Yeah. Uh, dan tak ramai orang yang mempertikai uh, perasaan itu ataupun ranking yeah. tersebut kerana memang dirasakan oleh sesiapa yang telah pergi ke beberapa lapangan terbang di rantau ini bahawa KLIA seolah-olah satu bangunan lama dan juga satu uh, airport, lapangan terbang yang tidak memberi keselesaan yang sama setara dengan mungkin jiran-jiran uh, kita. Uh, YB sendiri katakan ini adalah gateway untuk banyak aktiviti pelancongan dan ekonomi. Yeah. YB, kenapa KLIA ni yeah. dan KLIA 2 sangat-sangat mendapat aduan oleh ramai orang? Yang pertamanya saya bukan nak rasa defensif uh, ataupun bersifat defensif tetapi kita kena lihat uh, survey tu. Yang pertamanya dia berkenaan dengan business travellers. So itu yang pertamanya seperti yang dikatakan credibility itu dari segi metodologi kita tak tahu. Uh, kalau airport ranking kita lihat kepada Skytrax yang merupakan satu uh, badan yang lebih credible dari segi airport ranking. Memang kita dah uh, menurun dari segi ranking kita. KLIA pernah menjadi nombor dua di seluruh dunia dah uh, sekurang-kurangnya di Asia ni antara yang terbaiklah er uh, rapangan terbangnya tetapi over the years dah 20 26 tahun sekarang ini ada sistem-sistem yang telah pun outdated, yang tidak ada uh, penjerenggaran yang baik dan sebagainya antaranya aerotrain dah rosak mm -hmm. uh, <laughs> tak tak boleh bergerak antara uh, main terminal kepada satellite kena pakai bus uh, baggage handling system kita sekarang okay. tengah upgrade kena tunggu kena 45 minit sejam kena, ke kena. kena tunggu lama Lepas flight mendarat, nak ambil bagasi itu kadang-kadang sampai satu jam, itu memang saya akui. Hmm. Bahawa ada kelemahan dari segi sistem kita yang perlu diperbaiki dan MHP sedang memperbaikinya, sedang uh, melaksanakan kerja-kerja menaik taraf. Dan dari segi look and feel, sebenarnya bangunan kita bukannya bangunan yang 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 teruk. Uh, kalau kita lihat balik KWI ini antara bangunan airport yang paling canggih. Hmm. In the 1998, tahun hmm. 98. <laughs> ketika itu jadi bukannya dari segi bangunan itu tak tak cantik dan sebagainya cuma dari segi sistemnya dan juga dari segi efisiensi airport itu memang perlu ditambah baik itu yang kita uh, memang akui perlu bawa ada banyak penambah uh, penambah uh, penambahbaikan yang perlu dibuat dan uh, dari segi airport juga dia juga berkaitan dengan bagaimana kita menggerakkan penumpang so pergerakan penumpang itu apabila melalui immigration melalui custom, baggage handling system uh check-in, boarding dan sebagainya, semua itu perlu lebih cepat. Jadi itu merupakan satu proses yang di mana airport dengan airlines perlu berusaha, perlu bekerjasama uh untuk meningkatkan uh, tahap digitalisation hmm. yang lebih yang lebih baik supaya kita dapat menggunakan pelbagai uh, uh, perisian digital untuk menyelesaikan masalah kita. So itu yang perlu kita fokuskan. Dari segi KLIA uh, Terminal 2, Terminal 2 sebenarnya not too bad dari segi dari segi bangunan itu uh, dia memang ada jauh Asia lah, jauh, jauh, YB, jauh, YB, jauh YB YB sekarang yeah. It, kami ni dah orang biasa, <laughs> lah, orang biasa saya saya pun pakai Asia juga <laughs> saya pun pakai yang low eh uh, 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 airline juga saya tahu bahawa memang dia dari segi jarak tu tapi itu dibina uh, semasa tahun 2014 2015 Uh, airport design itu memang antara uh, antara yang paling kom paling banyak komplain ialah syarikat penerbangan yang juga komplain bahawa jauh dan sebagainya tetapi itu telah pun dibina so apa yang kita boleh buat ialah bagaimana untuk menambah baik sistem tersebut uh, jadi saya rasa yang paling penting yang perlu kita fokuskan sekarang ini ialah pastikan bahawa aerotrain itu dapat berfungsi semula hmm. dan saya dah bagi uh, memang tekanan kepada MHB aerotrain, baggage handling system the look and feel about airport dan Sorry sekitaran just a bit tu. on aerotrain Kenapa 2 tahun maybe Dia dia bukan tak faham, orang tak faham hmm. orang, dia, dia ingat boleh. Dia senang. Dia ada. bukan. Dia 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 tukar sistem tu keseluruhannya. So train itu memang uh, decommission. Train set tu. Train set line. decommission. Hmm. Dan apabila kita tukar train set tu, dia bukan tukar train set saja. Dia kena tukar sistem tu, electrification dia, dan juga struktur tu kena tambah baik dan sebagainya. Yeah. So that take about more than a year. Uh, Anthony nak tanya sikit sebab mungkin ada yang tak faham. Saya simpati dengan YB sebab orang semua complain kepada YB. yeah. But they don't realize Menteri Pengangkutan tak ada operational hmm. control ke atas banyak aset-aset pengangkutan yeah. ni. Sebagai contoh, lapangan terbang. Yeah. Lapangan terbang bukan di, bukan jabatan kerajaan di bawah yeah. Kementerian Pengangkutan. Yeah. Ia adalah syarikat. Ya, yeah, yeah. okay. Syarikat tu adalah syarikat GLC. Namun demikian, semua mesti melalui syarikat tersebut. Yeah. Kalau nak buat... Uh, CapEx ataupun perbelanjaan uh, infra pun mestilah melalui yeah. MHP. YB adalah menteri yang regulate, yang yeah. jaga. So, mungkin YB nak ceritakan sikit frustration bila terima semua aduan ni. Sebab so you have to go through MHB. Ya, yeah, itu yang saya katakan. Kadang-kadang saya kata, eh, MHB ni dia kena bekerjasama dengan saya lah. Sebab yang take the bullet saya. Ya. Yeah. Okay, sebab apa sahaja isu dekat sana, orang tak akan complain kepada CEO ataupun pengurusan ataupun... Uh, lembaga pengarah MHB dia komplain menteri pengangkutan. Hmm, okay. yang saya yang jawab dekat parlimen saya menteri pengangkutan. Tapi memang betul uh, dari segi operasinya dia dia di bawah syarikat. Okay. Tapi ada juga uh, badan ataupun syarikat yang terus di bawah uh, kementerian pengangkutan dari segi operasinya Umpamanya prasarana. Itu saya tak boleh lari. Okey. Jadi okay. pasarana itu okay. memang di bawah uh, kementerian pengangkutan. Airport memang kita punya sistem ialah kita uh, lantik operator melalui satu operating agreement. Ramai yang tak tahu bahawa uh, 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 umpamanya konsep PSC tu hmm. ramai tak tahu apa itu PSC orang kata ini cukai lapangan terbang cukai lapangan terbang yang dikutip oleh kerajaan tidak PSC tu maksudnya Passenger Service Charge yep. dia satu charge dia bukannya satu tax dia bukannya cukai hmm. dia bayar kepada operator lapangan terbang sebab tanpa tanpa uh, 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 charge itu uh, mereka tak boleh operate operate sebab punca revenue kepada operator lapangan terbang ialah PSC yang paling penting, yang paling penting yang paling besar dan juga charge aeronautical dan juga sewa kedai-kedai dan sebagainya. So KLIA dah naik daripada RM35 kepada RM73 kalau tak silap saya untuk ASEAN. Yeah. Uh, adakah MHB dah bagi tahu kepada YB Anthony dia nak belanja apa dengan peningkatan uh, pendapatan tu. Yang yang sekarang setengah belanja yang pertamanya uh, Arrow Train memang dibelanja oleh oleh uh, MHB dari segi keseluruhan projek itu baggage handling system memang dibelanjakan oleh uh, hmm. MHB. Ia bukannya oleh kerajaan sebab hmm. dari segi software perisian sistem itu memang uh, tanggungjawab kepada MHB. Dan baru-baru ini kita telah pun uh, menandatangani operating agreement yang baru. Uh, telah pun banyak kali berbincang di kabinet. Akhirnya kita telah uh, finalize OA yang baru dengan MHB yang memberikan fleksibiliti kepada MHP untuk melabur dalam capex. Hmm. Tetapi kita ada satu uh, pendekatan di mana mereka ada investment recovery model. Di mana kalau mereka labur sesuatu capex dalam katakan nak membesarkan lapangan terbang. Okay. Dia dah labur sekian banyak uh, uh, costnya. Jadi over time kita akan mungkin kurangkan uh, user fee kepada kerajaan. Hmm. Sebab konsep kita lantik MHP sebagai operator ini, asetnya masih dimiliki oleh kerajaan. Yeah. Betul. Sebab ini ramai yang tak faham bahawa kita swastakan. Ya memang dari segi pengoperasiannya, oh, dia swasta. Yeah. Tetapi aset itu, lapangan terbang itu memang aset kerajaan. Yeah. Tetapi kita tak operate, kita tak ada pegawai kerajaan pergi operate lapangan terbang. Dulu memang bawah DCA. Kalau dulu-dulu sebelum ada uh, Malaysian Airport sini. So model itu memang kita uh, uh, benarkan pihak swasta ataupun dalam kes ini pihak GLC uh, untuk operate dan mereka dapat revenue. Dan sebahagian itu dikembalikan kepada kerajaan hmm. dari segi user fee. Jadi sekarang ini kita kata, okay, uh, CapEx, MHB boleh spend. Katakan sekarang ada projek pembesaran uh, lapangan terbang Pulau Pinang. Okay. Dana itu tidak daripada kerajaan. Dia bukannya melalui DE. Dia melalui MHB punya internal fund. Hmm. So over time mereka kutip uh, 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 PSC, PSC dan juga kurangkan user fee kepada kerajaan hmm. untuk mereka recoup uh, pelaburan mereka. Ya Muhammad, just nak wrap up soal ni sektor penerbangan sebelum kita pergi ke pengangkutan darat. yang mungkin juga uh, sangat panas isu-isu dia. Ah uh, pertamanya adakah akan diteruskan penggabungan antara Mavcom dan juga CAM supaya yeah. badan kawalselia ni satu saja. Yeah. Sebab baru ni dikejutkan dengan uh, satu isu berkenaan dengan sebuah syarikat penerbangan yang telah lulus dari segi segala pelesenannya tetapi yeah. akhirnya lingkup sebab uh, tidak ada kekuatan kewangan dan mungkin di situ ada sedikit kelemahan dari segi yeah. pemantauan daripada badan kawal selia. Ya memang uh, hala tuju itu akan diteruskan. Kita akan gabungkan antara CAM dengan Mefcom. Sebab antara sebabnya kita lihat negara-negara uh, jiran kita, kebanyakan negara uh, hanya ada single Satu. regulator. Okay, dari segi teknikal dan juga dari segi economic regulator. Jadi Mefcom ini dia economic regulator. CAM CAM ialah uh, technical regulator. Jadi di, di seluruh dunia, authority penerbangan sudah tentunya Civil Aviation Authority. Yeah. So kita gabungkan MAVCOM dengan CAM, tetapi peranan MAVCOM itu kekal ada. Yeah. Cuma dia akan uh, berada di bawah CAM. Maka kita pebesarkan CAM. Dan MAVCOM ini dia daripada awalnya dia telah menjadi satu badan berkanun yang diasingkan. So MAVCOM itu dia dia bertikari sebelum ini dia tak perlu ada dana kerajaan sebab dia dia kutip seringgit daripada setiap penumpang regulatory fee setiap kali you pakai lapangan terbang ataupun pakai penerbangan akan bagi seringgit kepada Mefcom so Mefcom berdikari atas itu kan pula dia walaupun telah di di, di Korporat sebagai kan. satu badan uh, berkanun uh, tetapi belum diasingkan sepenuhnya hmm. jadi PSQ dia dia masih tertakluk kepada PSQ kerajaan so itu yang antara sebabnya mengapa satu ketika we are we were downgraded by FAA from category 1 to category 2. Antara sebabnya ialah kem ini tak ada satu uh, punca kewangan yang kukuh untuk melantik juru teknik, -juru teknik ataupun juru-juru uh, penilai uh, yang yang berpengalaman untuk menjadi uh, regulator mereka. So Jadi, bila, bila penggabungan ini akan Penggabungan ini uh, kita jangkakan akan tahun ini akan digabungkan. Dan selepas digabungkan maka ia akan menjadi satu entiti yang uh, lebih besar ada dua fungsi berada dalam satu badan dan kita mengharapkan bahawa ini akan membawa kepada satu efisiensi yang lebih tinggi yang kepada Muhammad, syarikat penerbangan. Uh, last sekali berkenaan dengan penerbangan daripada saya, um, ialah kita selalu juga mendengar feedback dan juga aduan daripada rakyat terutamanya yang biasa travel ni yang mengatakan bahawa tak banyak connectivity di negara kita. Dan Uh, kita ada pelbagai syarikat penerbangan kita ada of course flag carrier kita tetapi kita ada AirAsia kita ada Batik Air dan sebagainya apa pandangan uh, Yang berhormat berkenaan dengan usaha untuk meningkatkan connectivity dan juga peranan daripada syarikat-syarikat yang dikatakan low cost ini the uh, not the flag carrier tapi the other airlines sudah pasti diorang juga ada peranan untuk yeah. menambah connectivity one reason why tourism mungkin tidak take off adalah flight connectivity tapi to be fair kepada syarikat-syarikat penerbangan kita terutamanya uh, low cost airline dan sebagainya connectivity kita di Asia ini sangat baik. Di, di perantau Asia ini kira baik daripada terminal uh, tua khususnya. Dan uh, kita hanya yang connectivity yang kita agak kurang terutamanya daripada carrier kita ialah ke Eropah. Hmm. Eropah kita sangat kurang dari segi flight. Uh, ke Amerika memang langsung tak ada. So kita hanya lebih fokus kepada uh, regional saja. Itu yang mungkin uh, kelemahan kita yang perlu kita perbaiki. Dan itu antara juga faktor-faktor uh, yang kita sedang uh, lihat bagaimana kita nak attract lebih banyak syarikat pendambangan uh, balik kepada uh, Kuala Lumpur. Uh, umpamanya Lufthansa. Dia dah berhenti. British Airways berhenti. Hmm. Jadi kita nak tarik balik syarikat-syarikat uh, pendambangan ini untuk balik untuk mendarat di Kuala Lumpur. Dan terbang daripada Kuala Lumpur. Tapi memang ada pertambahan dan saya yakin bahawa dalam setahun dua ini akan... Lebih banyak syarikat penerbangan akan Adakah dia orang minat BA dah umum dia akan kembali? Ya, Tapi adakah dia orang minat untuk datang balik ke KFIE? Memang kan, ada, ada kesediaan untuk balik uh, ke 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 KFIE. Uh, termasuk juga Lufthansa. Dan memang kita harap dia akan balik. Supaya connectivity ke kita kepada Europe itu akan lebih baik. Ya. Sekarang ini oleh kerana yang pertamanya uh, persaingan juga yang sangat hebat. so kebanyakan orang pergi Eropah umpamanya. Mereka menggunakan syarikat daripada Middle East. Hmm. yang mempunyai banyak pilihan dan dari segi uh, harganya cukup kompetitif. Tapi macam mana Malaysia boleh tingkatkan lagi kedudukan kita sebagai hub untuk ASEAN? Okey, dia orang datang daripada Eropah datang ke sini. Tapi Malaysia, KLIA, mungkin KLIA2 dikenali seantero dunia sebagai the hub in in ASEAN. Kita ada sebenarnya ada beberapa kelebihan. Terutamanya dalam segmen uh, low cost. Uh, saya terus terang kata, Air Asia dan Batik Air mempunyai uh, mask juga, ada connectivity yang baik dengan uh, regional kita. Uh, umpamanya Batik Air. Okay? Uh, Batik Air juga dia berpengkalan di Indonesia. Dia juga ada banyak uh, network dia di Indonesia. Tetapi KWI merupakan satu hub yang penting juga kepada Batik Air. Jadi dia juga membawa banyak penumpang datang ke KWI. Satu segmen yang mungkin kita kurang tengok ialah Batik Air ni dengan adanya network di Indonesia yang banyak, dia bawa banyak ramai penumpang daripada Indonesia datang ke KLIA. Umpamanya untuk pakej umrah. Ramai daripada Indonesia menggunakan KLIA sebagai hub untuk pergi ke uh, untuk pergi ke umrah ataupun haji. Jadi ini antara segmen yang kita nak lihat bagaimana kita nak membangunkan. Supaya Malaysia ini dengan hubungan yang baik dengan Arab Saudi juga, kita harap kita juga boleh menjadi satu pusat ataupun satu hub Uh, untuk uh, umrah dan hajj terutamanya uh, kepada, terutama kepada uh, musim. Okay, mungkin nak yeah. ke, pergi ke darat. Ke pengangkutan lain pula. Uh, banyak isu ni. <laughs> uh, so maybe pengangkutan darat secara ringkas, wabi, nak tanya uh, tentang P-Hailing. p healing E-Hailing. E eh? uh, kita tahu sentiasa menjadi satu isu politik juga yeah. uh, kerana ada pihak yang akan menjuarai uh, hak dan juga kepentingan mereka yang bergiat dalam ekonomi gig tersebut. Mungkin saya boleh ceritakan setelah um, regulation perundangan uh, yang telah dibuat tentang e-hailing, PSV license dan sebagainya, apakah perancangan kerajaan untuk p-hailing pula? Ada tak sebarang ura-ura untuk dijadikan juga uh, satu perundangan keperluan baru? Dari segi undang-undangnya memang telah pun ada. Kita telah pun luluskan di parlimen. Cuma bila nak kawal selia, hmm. bila nak start peraturan itu uh, belum lagi di, di, di tetapi apa yang kita lihat ialah yang pertamanya pushback sebelum ini ialah dia rasa kalau dia uh, rider rider ini kena dikawal selia dia akan melalui banyak proses kos dan sebagainya. Jadi apa yang uh, kita lihat ialah memudahkan semudah mudahnya kepada mereka. Apa yang penting ialah kita nak ada satu kerangka kawal selia supaya uh, yang pertamanya ada perlindungan insurance, ada perlindungan dari segi sokso dan sebagainya. Itu yang kita nak lihat. Uh, dan supaya uh, uh, database itu ada pada uh, dalam senarai-senarai uh, uh, agensi kawal selia juga dan supaya apa-apa da industri kita nak mereka operate di bawah satu kerangka yang uh, dikawal undang-undang hmm. tetapi kita faham memang uh, pekerja-pekerja gig ini mereka tak nak terlalu banyak kawalan ataupun terlalu banyak peraturan dan akan menyebabkan kos mereka meningkat dan sebagainya itu memang kita faham dan kita cuba memudahkan semudah-mudah Ya. macam nak dapat uh, PSV ni dia uh, sekarang ni YB cadang nak buat online yep. dah mula dah? memang kita dah permudahkan banyak hmm. yang Mending pertamanya dulu. tahun lepas selepas saya balik ke Kementerian Pengangkutan antara perubahan besar yang saya buat uh, selepas berbincang dengan pegawai-pegawai ialah kita memudahkan PSV sekarang ini PSV tak payah ujian ya. dulu kena ada ujian Ujian yeah. bertulis. Yeah. Jadi sekarang ini nah. hanya you duduk kelas saja. Yeah. Hmm. Okay, enam jam, tengah ceramah, lepas itu terus diberikan di SMPSB. Yeah. Hmm. Itu pun kita nak mudahkan lagi, nak buat secara online. Belum lagi? Itu tengah diintegrasikan sekarang. Okay. okay. Um, YB, uh, banyak sebenarnya isu, tapi saya nak pergi kepada hot-hot isu lah. Yeah. HSR. Yes or no? To me, yes. Okay. Bagi saya, uh, ini satu projek yang Uh, merupakan projek yang penting uh, yang mungkin merupakan uh, economic changer kepada negara kita dan saya lihat tak ada tak ada sebab mengapa kita nak menolak projek ini sekiranya dia boleh memenuhi beberapa prinsip yang telah digariskan oleh kerajaan yang pertamanya not a government led project so it must be private sector so kita nak private sector letakkan modal mereka dan you carry out the project. Land acquisition, pengambilan tanah, adakah kerajaan akan bantu? Land acquisition itu tengah bincang. Mm. Itu saya rasa kita belum sampai ke sana. Sebab, iyalah, private operator dia kata kalau dia kendalikan segalanya, yeah. YB pun tahulah, lah. Yeah. the, the argument, dia memang tak feasible. Ada beberapa aspek dia akan minta kerajaan bantu. Sebagai contoh, pengambilan tanah. Yeah. Itu sesuatu yang bukannya deal breaker. Katakan dia kata dia perlu kerajaan untuk uh, land acquisition. Bagi saya, itu sesuatu yang boleh dibincang dan kalau dari segi nilainya ataupun dari segi kosnya tak membebankan kepada kerajaan ini sesuatu yang mungkin boleh dipertimbangkan tetapi projek sebesar hei ini dia bukan soal keputusan menteri pengangkutan saja dia kena bawa ke jemaah menteri untuk diputuskan tetapi perspektif saya sebagai menteri pengangkutan saya tak lihat sebab mengapa kita tak boleh adakan projek ini kalau ia dapat dilaksanakan oleh pihak swasta melalui konsesi kalau lebuh raya kita boleh Uh, adakan projek reboraya melalui konsesi HSA mungkin juga boleh menggunakan konsep yang sama melalui konsesi dia operate yeah. dia build operate dan dia transfer saya nak bincang sikit uh, sedikit detail berkenaan dengan HSA ni uh, pada yang mohamad kalau kita tengok daripada model yang dicadangkan dahulu yang dah dibatalkan dan mungkinnya nak dihidupkan semula ia adalah jajaran yang baru apa pandangan Kementerian Pengangkutan sekiranya menggunakan jajaran yang sedia ada? Sebab katalah jajaran yang sedia ada. Di Malaysia ni uh, kalau jajaran KTM ni dia meter gauge. Uh, dan kalau HSR ni dia akan pakai standard gauge. Yep. Dia lebih lebar sikit. Uh, adakah mungkin lebih cost effective kalau buat dual gauge dan uh, boleh dibina ataupun dilebarkan atas landasan yang sedia ada? Adakah itu mungkin sesuatu yang dari segi kosnya, dari ya. segi kosnya lebih rendah? Tapi saya yang yang jajaran sedia ada ini dia bukannya jajaran yang paling pendek. Dia tadi pada Johor baru dia naik ke Segamat dulu, lepas tu Segamat baru masuk ke Gemas melalui Gemas naik negeri Sembilan. Jadi jajaran itu mungkinnya bukan yang paling paling dekat ataupun paling pantas. Dan yang keduanya apabila sesuatu projek baru ini dia juga nak membawa kepada pembangunan tempiasnya kepada kawasan-kawasan baru. Sebab kebanyakan jajaran yang dilalui oleh KTM sekarang ini mungkin dia jajaran lama yang sudah ada bandar-bandar yang telahpun sedia ada. Tetapi jajaran baru HSR mungkin melihat kepada kawasan-kawasan baru yang boleh diterokai kerana itu juga merupakan antara model pembangunan yang penting. Sebab apabila ada stesen baru di suatu kawasan lapang, suatu kawasan yang besar, itu boleh menjadi kawasan transit-oriented development hmm. yang juga merupakan sesuatu nilai pelaburan ataupun nilai pulangan kepada projek proponen. So, saya rasa dari segi jajaran itu tak menjadi uh, masalah besar untuk ada jajaran baru. Hmm. Saya rasa tak dia tak banyak beza. Sebab kalau you gunakan jajaran nama, ada juga pelbagai cabaran dia. Sebab dari segi uh, mungkin keluasannya tak cukup dan sebagainya. Nah, seperti yang dikatakan oleh KJ, kalau HSI ini mesti dedicated lane. Dia tak boleh pakai uh, bersama dengan uh, lane uh, uh, track oleh KTMB. Dia mesti ada dedicated lane dia sendiri. Sebab kelajuannya uh, amat berlainan. Masih lagi berkenaan dengan jajaran sebelum mungkin saya nak masuk. Baru-baru um, ini ada satu interview dalam berita. Kebawah Duli Yang Maha Mulia pada waktu itu Sultan Johor Sekarang yang di-Pertuan Agong, Sultan Ibrahim ada memberi cadangan yeah. hasrat baginda bahawa jajaran HSR sekiranya sekiranya HSR ni dihidupkan semula boleh melalui sebuah kawasan di Johor yang dikenali sebagai Forest uh, City. Uh, adakah itu sesuatu yang sedang dilihat? Di, yang pertamanya kita sekarang ini tengah uh, menilai cadangan daripada pihak proponen ataupun beberapa syarikat yang telah meletakkan kertas cadangan. Kita belum muktamadkan lagi dari segi jajaran. Jajaran nak melalui kawasan mana dan sebagainya. Uh, belum lagi dimuktamakan, tetapi sudah tentu kawasan ataupun uh, laluan HSI ini mesti juga melalui kawasan-kawasan strategik yang penting. Uh, Forest City antara kawasan suka tak suka dia ada beribu unit uh, kediaman dekat sana, dan Forest City memang telah pun diletakkan sebagai antara zone financial zone uh, khas uh, di Johor Bahru. dan uh, antara yang kita nak lihat juga Johor uh, Singapore uh, Special Economic Zone yang juga merangkumi kawasan dekat sana. Jadi dari segi jajarannya dia mesti captured uh, kawasan-kawasan ini. Tetapi kita belum sampai ke satu uh, keputusan muktamad. Dia mesti melalui mana dan sebagainya. So itu jawapan saya lah. Wabi, antara sebab uh, yang HSR asalnya diberhentikan uh, ataupun tak jadi adalah kerana Malaysia bawah kerajaan pada ketika itu tidak bersetuju dengan pecahan syarikat aset yeah. antara Malaysia dan Singapura. Adakah sekarang ini akan runding semula supaya ia lebih memberat kepada Malaysia ataupun masih lagi 50-50? Kita dapat lebih ini. lah ya. sebab <laughs> dia orang 10%. Saya rasa KJ uh, dalam bab ini dia sangat uh, arif lah. Sebab masa keputusan HSA pun ya. KJ Menteri, ya. masa dibatalkan KJ Menteri. Saya berada di tengah-tengah tu -tengah <laughs> Saya tak berada semasa keputusan dibuat dan juga keputusan ditamatkan saya dah out of government. Tapi bagi saya, uh, sekarang ini ada fresh negotiation. Kontrak itu telah tamat pampasan pun telah dibayar kepada Singapura 100 juta ringgit sing dollar. Kita dah bayar 300 juta ringgit kepada Singapura sebab kita pataukan kontrak. Jadi kita runding sekarang ini bab baru. So bab baru kena lihat kepada model baru. Jadi model lama bagi saya dia tak tak relevant lagi. So kita tak tak payah kata kita nak balik kepada model lama. So kita nak bawa satu pendekatan baru di mana bagi saya yang sepatutnya dari segi asetnya kawalannya mesti berada dalam tangan kita hmm. dari segi asetnya hmm. so saya bagi contoh umpamanya satu projek yang saya terlibat dari segi perundingan semula RTS Link di Johor Bahru RTS Link dia dia berpandukan kepada konsep di mana di sebelah Malaysia dibina oleh Malaysia di sebelah Singapura dibina oleh Singapura jadi kita cantum di tengah-tengah tetapi dari segi operasinya ada satu joint venture yeah. antara Malaysia dengan Singapura Opco is, uh, Opco jo, uh, JDKo, joint venture yeah. jadi mungkin mungkin lah saya kata Uh, antara model yang boleh dilihat ataupun boleh di uh, uh, kita kita fikirkan hmm. ialah umpamanya macam mana kita operate ATS uh, itu antara cadangan yang mungkin dilontarkan. Ya. Yeah. Okey mungkin uh, ada beberapa satu dua lagi pengangkutan daripada saya yeah. um, just to wrap the segment up um, mungkin rapid questions lah uh, ya Muhammad. Utamanya uh, kita dah dengar pengumuman berkenaan dengan LRT Pulau Pinang yeah. laluan Mutiara uh, Tania satu pengumuman yang bagus sebab saya rasa ialah uh, tolak ke tepi soal isu politik dan sebagainya tapi Pulau Pinang memang sebuah tempat yang memerlukan dan kita menantikan detail berkenaan dengan laluan dia. Uh, apakah perancangan untuk bandar-bandar lain? Contoh sekali lagi, uh, bukan kerana kita sebut HSR tadi, contoh uh, sebagai contoh, Johor Bahru dalam meminta. Dulu dia tengok kepada sistem BRT, iaitu bus, rapid transit. Sekarang sekali lagi titah daripada Bawah yeah. Duli Sultan, <laughs> dia nak LHT. Yeah. So adakah itu juga dalam perancangan? Sebab ini CAPEX. CAPEX yeah. mesti datang daripada kerajaan. Yeah. Memang kita tengah lihat juga antara uh, bandar utama yang kita lihat ialah Johor Bahru. Sebab Johor Bahru mempunyai satu keadaan yang sangat mendesak. Sebab ATS ini akan siap tahun 2026 dan akan beroperasi 2027. Tiga tahun dari sekarang. Macam mana disperse? Yeah. dari disperse? Dari segi disperse dalam Johor Bahru itu sangat penting. So kita nak melihat satu pendekatan di mana satu sistem transit yang, yang cepat boleh dilaksanakan dalam masa tiga tahun. Uh, sama ada kombinasi BRT dengan uh, sistem lain itu tengah di, dikaji. Dan uh, memang keputusan perlu dibuat uh, dalam tahun ini juga. Uh, mungkin dalam beberapa bulan akan datang perlu ada satu uh, keputusan dasar daripada uh, kerajaan persekutuan. Dan uh, projek ini memang mendesak dan saya setuju bahawa Uh, Johor baru memerlukan satu sistem transit. T Tapi dalam dalam apa uh, form dia sama ada LRT ke BRT ke, ada orang pula kata ART sekarang. Bukannya BRT dengan LRT saja, ada pilihan ketiga. Hmm. ART juga uh, boleh dipertimbangkan. Jadi kita uh, sedang uh, melihat dan memang ada beberapa pembentangan telah dibuat dan uh, dalam uh, sedikit masa lagi kita akan uh, pergi ke kabinet untuk. Buat so keputusan. bakal dua berita baik untuk uh, negeri Johor. Iaitu, Johor bukan dua dua, LRT, dua berita baik Johor. saja banyak berita baik untuk Johor sebab Johor uh, memang antara negeri uh, yang dilihat sebagai satu economic front line state yeah. sebab kedudukan geografinya dekat dengan Singapura dan tempiasnya daripada pelbagai uh, sektor sekarang ini amat uh, baik uh, data center banyak masuk Johor logistik banyak masuk Johor dan dengan ia ada integrasi ATS uh, link dan sebagainya memang Johor akan Uh, maju uh, dari segi ekonominya. Last daripada saya yang Mohd di Kelang, Lembah Kelang ini uh, kebanyakan uh, rakyat Malaysia di semenanjung semua bekerja ataupun uh, sudah berhijrah ke Lembah Kelang um, tapi pengangkutan awam masih lagi pada paras yang tidak memuaskan, tidak memuaskan dan antara masalahnya adalah last mile. So menteri pengangkutan once and for all apakah dia punya jawapan untuk last mile? Ini? dia tak ada jawapan yang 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 boleh dikatakan selesaikan semua masalah KJ saya rasa KJ pun tahu sebagai uh, pernah berkhidmat dalam kerajaan uh, last month ni memang bukannya tak ada option optionnya banyak tetapi uh, sudah tentunya ada ada cost lah. umpamanya e-hailing antara last month uh, yang merupakan uh, pilihan juga tetapi dari segi kosnya, kalau tiap-tiap hari pakai so, uh, LRT MRT dan mampu. pakai e healing dia kosnya yeah. tinggi So kita sekarang ini juga ada memperkenalkan van on demand. So kita akan perkenalkan memang dah uh, procure ada uh, 100 biji van yang kita akan gunakan di kawasan-kawasan di mana ada stesen pengangkutan awam ini dan dilaksanakan uh, oleh Rapid, uh, oleh Prasarana supaya menjadi uh, pengantara hmm. antara stesen ke kawasan kediaman. So umpamanya kalau you nak uh, pergi ke stesen, you boleh uh, melalui aplikasi go when on demand. So, so dia ini akan pick up. Di mana tak ada bus route lah. Ya. Yeah. Okey. Mm. Ya. Yeah. Itu antara cara yang kita buat. Yeah. Ada juga pandangan bahawa uh, mungkin tak kita KJ juga pernah tanya so soalan ni semasa saya uh, tahun 2018 baru-baru menjadi menteri. Saya saya masih ingat. KJ tanya masa tu Rembau tanya. Adakah Kementerian Pengangkutan bers uh, bersedia untuk uh, menggunakan pakai konsep Gojek. macam Gojek? Gojek. Mm. Okay. Memang kita benarkan ketika satu ketika. Kita ada satu pilot projek Uh, tahun 2020 tapi dia tak take off. Uh, sambutannya tak begitu menggalakkan tetapi memang ada proponent kepada uh, kepada konsep tersebut. Uh, mungkin ada keperluan ketika ini untuk melihat balik uh, konsep ini. Jadi terbuka lah untuk Ya yeah, kita untuk saya terbuka kerana yang pertamanya dia uh, menyelesaikan isu first mile and last mile. Ya. Yeah. Cuma motosikal ini kita agak keberatan sedikit keselamatan. Ialah isu keselamatan. Yeah. Itu yang saya yeah. paling bimbang. Saya faham. Saya pakai yeah. beam maybe beam e skuter. Ya. Tak ha. tak boleh kan? Dia boleh ya, kalau tak. ada kawasan-kawasan khas. Kalau ha. boleh guna kat jalan raya. Tak tak ada muti jangan. Saya tengok sebut. Dia guna kat jalan raya. <laughs> ya. Yeah. So saya nak bagi tahu kepada menteri pengangkutan <laughs> dia pakai beam dekat jalan raya. kena saman lah tu. Ha. <laughs> uh, last tapi <laughs> saya eh beam pengangkutan non-scooter skit yeah. tapi saya saya minat dengan soal ni, soal kap touch ni. Ya. Yeah. Uh, apa yang YB telah uh, buat keputusan baru-baru ini? Maknanya Sarawak dengan Sabah nampaknya dah ambil Jalan yang berasingan. Saya tak nak ambil masa terlalu lama untuk hal ini. But maybe YB boleh jelaskan apa rasionalnya uh, okay. exemption untuk Sarawak itu ditarik semula. Dia atas permintaan kerajaan Sarawak. Dia mudahnya uh, faktor dia sebab kerajaan Sarawak nak ada satu tasar di mana melindungi sektor perkapalan di Sarawak. Sebab banyak uh, industri perkapalan berada di Sarawak. Ada syarikat-syarikat perkapalan. Ada industri membaiki kapal dan sebagainya. Dia nak protect supaya uh, trade antara Uh, semenanjung ke Sarawak hmm. itu di uh, di hanya dibenarkan untuk syarikat-syarikat perkapalan tempatan. So kabotaj ini protectionism lah. Yeah. So kabotaj ini ialah uh, supaya syarikat asing dia tak boleh uh, beroperasi, beroperasi ya. di perairan tersebut. Dia bukannya syarikat asing ataupun uh, kapal asing tak boleh masuk Sarawak. Dia boleh. Kalau katakan daripada China, daripada India, daripada mana-mana nak pergi terus ke Sarawak boleh. Hmm. Cuma antara semenanjung dengan Sarawak dia mesti uh, uh, kapal Local. tempatan. Ya. Yeah so udara kita dah buat yeah, darat kita dah buat cuma cuma soalan just just lah ringkas saja baru-baru uh, ni um, Thailand telah umumkan land bridge kononnya dia nak wujudkan satu laluan yeah. hmm. uh, darat uh, yang dikatakan boleh bypass yeah. uh, selat melaka Malaysia Singapura dan sebagainya adakah kita risau bahawa kalau sekiranya land bridge dulu dia nak kerat tapi tak boleh nak kerat yeah. uh, So sekarang ni nak land bridge. Adakah kalau Thailand buat land bridge ni, yeah. maka logistik kita, yeah. pelabuhan kita akan terjejas? Saya dah ikuti uh, KJ banyak kali cakap isu ni <laughs> dalam keluar sekejap ni. Dah 3 <laughs> kali. Dah kan. yeah, okay. uh, memang saya, yang pertamanya jawapan saya, saya tak bimbang. Sebab saya rasa yang pertamanya, konsep land bridge tu ramai tak faham. Bahawa dia banyak cabaran dia, banyak masalah dia. Kalau you nak buat land bridge, maksudnya kena ada dua pelabuhan. Dan kalau untuk kapal menggunakan dua pelabuhan itu dan Danbridge itu, berapa hari yang dia boleh jimat hmm. kalau dia menggunakan Selat Melaka? Jawapannya tak lebih daripada tiga hari. So dengan menjimatkan tiga hari, you nak buat double handling. Dan daripada satu pelabuhan, nak hantar kargo itu ke pelabuhan yang lain, kena menggunakan truck, kena menggunakan kereta api, berapa banyak yang perlu digunakan. So itu dari segi operasinya bukannya mudah. Tetapi apa yang saya telah lontarkan uh, di, di, Dewan Negara baru-baru ini ialah kita nak meyakinkan negara Thailand kerajaan Thailand supaya juga melihat bagaimana kita connect to each other tak payah kita zero-sum game tak payah kita ada pelabuhan tak ada membuat pelabuhan dia ada language kita pun ada language sebenarnya language sudah ada di Malaysia hmm. kalau ECIL itu language antara Port Klang dengan Kuantan yeah. so kita pun sudah ada language yang sedang dibina jadi apa yang kita nak yakinkan negara Thailand ialah supaya melihat kepada connectivity antara Malaysia dengan Thailand dan seterusnya pergi ke China menggunakan laluan kereta api. Sebab kita dah ECRL, ECRL sampai Kota Baru. So kita sambung sedikit lagi sampai ke sempadan Thailand. Jadi kalau Thailand membina landasan uh, kereta api itu daripada sempadan Malaysia Thailand dan dia boleh naik ke utara, kita boleh ada satu connectivity yang cukup baik. Jadi YB tak rasa benda tu akan berlaku lah land bridge ni. Saya tak berani kata tak akan berlaku lah. Kalau berlaku ini, pun tidak aa. akan merugikan kita lah. Ya, jadi yang pertamanya kita mesti ada keyakinan bahawa yang pertamanya pelabuhan kita agak agak komparatif, agak efisien. Dan yang keduanya kapal-kapal tentu nak masih nak datang ke Port Klang dan juga PTP sebab kita ada luka cargo yang banyak. Ya. Hmm. Kita ada industri yang banyak. Hmm. Jadi takkan kapal asing tak nak masuk ke pelabuhan kita. Sebab kita ada kargo. Bukannya kita tak ada kargo. Kita transhipment walaupun penting tetapi kargo tempatan juga banyak. Yeah. Okay. Terima kasih uh, Yang Mohd. Saya rasa complete lah. Complete kita dah. So, semua, complete. Semua, yeah, semua jenis pengangkutan uh, kita semua dah jenis touch. Semua jenis yep. pengangkutan lebih kurang kita dah touch. Kita break seketika dan kita kembali dengan segmen yang panas. Ya. Yeah. Tadi dah cakap tentang menteri pengangkutan. Sekarang ni setiausaha agung di Okay. Air Asia Move. It's moving made affordable. Moving made seamless. Moving made simpler. Because we know travel is never a straight road. And out there, everyone can use a friend. So go. keep Seeking. Dreaming. Living. Because wherever you go, however you move, we're here for you. All the way. Air Asia Move. Go all the way. Selamat kembali ke episod bersama dengan tetamu khas iaitu Yang Berhormat Anthony Lok, Menteri Pengangkutan, Susuh Agung DAP dan juga ahli parlimen Seremban. Kita di episod ini dibawa khas oleh AirAsia Asia Move, a vision for the future. Air Asia Move ini share saya tadi dalam break tadi saya tengok uh, kepada app app tu dah jadi move dan uh, saya rasa sangat yakin untuk next trip saya akan buat end to end. Saya nak try, nak try. End to end okay you move. Ya sebab saya dah malas buat apa yeah. berasingan. Kadang, -kadang you know, dia ambil masa sini, lama. lepas tu ambil hotel sini, lepas tu kena sewa kereta kat sini. Yeah. Kita nak cuba buat secara uh, integrasi. Betul. Uh, yang Omat, yang Omat bila uh, sekarang tak lah, tapi dulu-dulu <laughs> sekarang ada ada punya apa gawai-gawai dia yeah. tapi dulu you know did you use an app for booking flights? Ya. Ya. Yeah saya kebanyakan saya buat sendirilah buat sendiri ya? dan even sekarang kalau saya nak pergi mana-mana saya akan check dulu apa hmm. flight apa option dia hmm. baru saya panggil pegawai untuk buat booking okay. saya pun macam tu juga kerja. walaupun tak pernah jadi menteri tapi bila ada tim politik dulu saya saya sendiri nak tengok flight tu sebab kadang-kadang hmm. kita tak hmm. Nak nah, tengok kita masa, nak nah, tengok option mana. Kita yeah. nak decide yeah. kita punya on time kan. Tapi saya saya rasa syarikat-syarikat penerbangan yang dengar yeah. KS kan ni, dia dia takut kan sebab yang Muhammad sendiri check yeah. harga dia, <laughs> saya masa check. dia. <laughs> do, do you complain about the flight Of course, prices? sometimes kalau saya bagi satu contoh, ada satu syarikat airline tahun lepas kita dah buat ini uh, harga maksimal ni. Yeah. Masa musim perayaan RM599. Ada satu malam saya kebetulan saya tak tengok lah harga-harga tu. Satu syarikat airline dia punya harga melambung. Hmm. Saya terus call CEO tu. He, I think something happened. Something wrong with your system. You oh. better you better deal with it immediately. Hmm. So kita dah umumkan harga maksimal tapi dalam sistem, dalam Google, RM2,000 lebih. Hmm. So of course I have to make a complaint. Saya rasa momen-momen macam tu kerja yang membuatkan YB Anthony ni antara menteri yang disukai sebab dia orang nampak Uh, disukai rakyat lah disukai rakyat bukan rakyat. CEO syarikat berbangga <laughs> anyway yeah thank you yeah. to uh, Move uh, Asia Move for uh, bringing this episode to you okay yeah so saya nak mula ke KJ nak mula? Yeah, go ahead go ahead <laughs> kita cak kita kita, kita kita naikkan suhu sedikit lah baby sedikit yeah. je Tadi YB segmen awal cerita tentang DAP, kenapa join DAP dan sebagainya. DAP sebagai parti yang memperjuangkan keadilan dan sebagainya. Tapi uh, YB, keluar sekejap ni ditonton ramai oleh masyarakat majmuk. Tapi ramai juga oleh kalangan uh, pengundi dan orang Melayu. Yang mana bagi mereka... DAP adalah satu parti yang masih lagi pada minda mereka susah untuk mereka sokong atau susah untuk mereka terima. Ini adalah hakikat yang saya rasa YB sendiri uh, iktiraf. Adakah i ini disebabkan ada persepsi bahawa DAP ini bukan hanya tempat seperti YB Anthony masuk sebab nak keadilan sosial tetapi juga menjadi rumah kepada mereka yang sebenarnya tidak selesa dengan status quo yang mahu uh, mengubah kontrak sosial yang tidak tidak merasakan bahawa Malaysia yang sekarang ini, yang Malaysia selepas merdeka ini, adalah Malaysia yang mereka idamkan. They want to change Malaysia fundamentally. Is that accurate? Tak, tak accurate. Uh, yang pertamanya, kita tak pernah kata kita nak mengubah dari segi kontrak sosial. Apa yang dikatakan sebagai kontrak sosial Malaysia. Walaupun benda itu adalah satu konsep. Kontrak sosial ni apa? Okay. Kontrak sosial yang uh, dalam konteks uh, politik. Yang pertamanya, kepimpinan Melayu. Okay. I think that one, more or less DAP dah sentiasa menerima hakikat dan realiti politik itu YB terima daripada, daripada, ahli DAP terima to be fair to Lim Kisang, daripada beliau menjadi setiap sagung benda ini juga beliau terima saya bagi contoh DAP uh, berkerja sama dengan parti lain bukannya semasa sekarang saja seawal tahun 1990 kita telah pun ada satu gabungan yang dinamakan sebagai gagasan rakyat ketika itu untuk melawan barisan nasional. Semangat 46. Semangat 46. Okay? calon Perdana Menteri pada ketika itu ialah Tengku Razali Hamzah. So Lim Kisiam jadi setiausaha agung DAP. Jadi Lim Kisiam menerima hakikat bahawa kalau gagasan rakyat menang ketika itu yang menjadi Perdana Menteri, Melayu, kepimpinan Melayu. Itu diterima. Rarity politiknya. Yang keduanya, dari segi Perlembagaan Persekutuan, kita dah liitret berbagai, berapa kali. Dari segi apa yang pun termaktub dalam Perlembagaan Persekutuan, itu tak ada masalah bagi kita. Kedudukan Raja-Raja Melayu, kedudukan Islam sebagai agama persekutuan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan perkara 153 itu perkara-perkara yang saya telah berulang kali cakap dan tak pernah ada isu pun mana-mana orang DAP nak kata nak mengubah landscape itu mengubah pinda, uh, perlembagaan tersebut tak ada so dari segi kontrak sosial yang dikatakan yang ditakuti oleh orang Melayu bahawa DAP nak mengubah status quo itu merupakan satu kebimbangan yang tak wujud satu kebimbangan yang suka tak suka ini telah pun dimainkan sudah tentu sesiapa yang melawan kita dia gunakan isu ni. Dulu UMNO mainkan isu nilah. Ha? Hmm. Sekarang sudah tentu PAS dan juga Perikatan Nasional menggunakan isu ni. Untuk mengatakan bahawa dengan adanya DAP dalam kerajaan dia nak mengubah status quo. Tapi jawapan saya tidak. Baca kenyataan kita, lihat tindakan kita dan sebagainya dan dari segi realitinya tak mungkin. Kita paling kuat sekarang pun 4 prokursi. Paling kuat 42 pernah. 42 kerusi itu, you nak ubah per perlembagaan persekutuan macam mana? Dan berarti yang kita terima dalam DAP adalah, DAP tak boleh secara bersendirian. Kalau kita nak be part of the government, kita sudah tentu kena ada gabungan dengan parti-parti lain. So dalam konteks itu, Anthony, ya Muhammad, apakah maksud, ini saya tanya Gong DAP, apakah maksud huraian Yang Muhammad sendiri, kepada konsep Malaysia Malaysia. What does it mean? It means to be bangsa Malaysia. Bahawa kita melihat yang pertamanya dengan adanya pelbagai faktor dan juga latar belakang negara kita ni, uh, the construct of the country. Tetapi pada masa yang sama kita kena lihat antara satu sama lain itu lebih banyak integrasi dan hormat menghormati antara, antara satu sama lain. Apa yang saya nak lihat ialah walaupun saya menerima bahawa kalau saya dilahirkan sebagai Cina, okay, ada ada kekangan saya Umpamanya, saya tak pernah ada cita-cita nak menjadi Perdana Menteri. Saya tahu kekangan politik bagi saya is almost top already. Menjadi Menteri Pengangkutan is kira one of the senior minister. Setiausaha agung DAP yang paling tinggi pun pernah menjadi Menteri Kewangan sahaja. Okay? Nothing more than that. Begitu juga dengan pemimpin-pemimpin daripada MCA dan sebagainya. So dari segi rarity politik itu, kita dah terima dah. Tak menjadi masalah. Tetapi apa yang saya harapkan sebagai seorang ahli politik, sebagai seorang pemimpin politik, yang juga saya menyumbang kepada negara, ialah saya tidak dilihat atas faktor kaum saya. Bukan atas faktor parti saya. Tetapi kebolehan kita dan juga sumbangan kita kepada masyarakat yang perlu dinilai oleh pengundi. Yang Muhammad rasa dah ada evolusi dari segi konsep Malaysia-Malaysia yang dihuraikan oleh Yang Muhammad tadi dengan konsep Malaysia-Malaysia yang contohnya pada tahun 1967, kita selalu diingatkan dengan manifesto DAP pada tahun tersebut dan juga deklarasi yang dibuat di setapak kononnya yang dikatakan bahawa DAP akan menentang pengasingan uh, kaum antara Bumi Putera dan Bukan Bumi Putera. Dan itulah sebenarnya DNA Malaysian-Malaysia yang asal supaya tidak lagi ada uh, uh, different races, just just Malaysian saja Oleh kerana yang, oleh yang demikian, maksudnya segala apa saja keistimewaan yang ada pada kaum-kaum tertentu dah tak ada lagi dah. Sekarang ni apa yang yang Muhammad sebutkan tadi adalah evolusi daripada Malaysian Malaysia yang asal yang agak keras yang persepsi yang ada pada orang ya. Melayu kepada yang sekarang. Ya betul, kita kita kena lihat konteks kala pada 60-an. Okey. Pada ketika itu Malaysia baru terbentuk. Okay? Dan pemisahan Singapura daripada Malaysia baru berlaku. So dalam konteks sejarah ketika itu sudah tentu ada Uh, mungkin hujah dan juga ideologi dan pandangan pada ketika itu yang mungkin agak keras. Tetapi secara evolusinya dan masyarakat berubah, demografik dah berubah dan dari segi realiti politiknya, saya rasa bahawa pada ketika ini kepimpinan DAP, bukan bermula daripada saya, malah bermula semasa Guan Ying pun telah ke arah yang lebih pragmatik. Yang menerima kenyataan bahawa ada kekangan-kekangan yang perlu kita terima. Ada realiti yang perlu kita terima ada rarity yang perlu kita terima bahawa yang pertamanya dari segi Perlembagaan Persekutuan. Itu sesuatu yang kita nyatakan secara jelas dalam Perlembagaan Parti. Bahawa kita mendukung Perlembagaan Persekutuan. There is no... Uh, tak ada objektif kita nak menukar apa-apa status quo dalam Perlembagaan Persekutuan. Yang kita nak lihat ialah good governance. Isu-isu dari segi membanteras rasuah. Menjadikan negara kita lebih berintegriti. Yeah. Kerajaan yang lebih cekap. Itu hasrat kita sekarang. Isu dia sekarang adalah... <tuh> term istilah Malaysia Malaysia yang digunakan sebab ia datang dengan segala macam sejarah bagasi sejarah yang yang lama historical baggage yang lama ada yang pernah cadangkan supaya drop saja Malaysia Malaysia uh, mungkin memperkenalkan satu gagasan baru Malaysia for all satu ketika dahulu Labour Party di UK dia buang dia punya clause 4 yeah. clause 4 tu sosialisme lah yeah. dan Blair datang new labour dia buang sebab dia nak menampakkan bahawa Labour Party Parti Buruh uh, di UK dah jadi parti buruh baru. Ada cadangan daripada UMNO juga yang minta DAP drop Malaysia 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 for all. Kenapa tak boleh buat begitu? Sebab saya dah nampak ada perubahan sikit ideologi. Yang pertamanya saya rasa persepsi orang Melayu terhadap DAP bukan sebab kita dalam perlembagaan ada ataupun slogan kita Malaysia Malaysia. Saya dah tanya kalau betul kalau kita hari ini tukar slogan tu. Tak ada tak, tak ada lagilah Malaysia Malaysia. Kita drop lah Malaysia Malaysia. Adakah overnight persepsi orang Melayu akan berubah? Saya rasa tidak. Tapi ia syarat, isyarat. Ya. Tapi isyaratnya sebenarnya kita telah pun membuat sedikit pindaan. Perlembagaan parti DAP telah pun diubah sebenarnya. Mungkin ramai yang tak tahu. Dulu ideologi kita ialah democratic socialism. Mengambil satu pendekatan yang lebih ke kiri, kiri. Tetapi kita secara uh, uh, rasminya dalam perlembagaan parti, kita nyatakan sebagai social democracy. So we are social democracy party. Uh, itu dari segi ideologi kita nak ke arah yang lebih ke, ke pertengahan kepada lebih kepada middle, middle ground uh, kepada centre. Jadi isu Malaysia Malaysia ini bagi saya yang pertamanya kita sebenarnya tak lagi pun mengatakan bahawa that is a, a rallying call okay, kepada DAP. Pernah juga ada dalam Kongres DAP mengatakan bahawa kita meng adopt Malaysia first, okay, mengutamakan Malaysia, mengutamakan rakyat Malaysia. Tetapi bagi saya itu adalah polemik. Polemik dari segi dari segi uh, dari segi slogan. Tetapi apa yang saya nak bawa ialah kepada ketonjolan dari segi bukan sahaja segi, segi image ataupun slogan tetapi pendekatan kita, kerja kita dan sumbangan kita dalam kerajaan. Itu yang saya nak bawa. YB, YB cuba menggambarkan bahawa mungkin DAP dulu tak sama dengan DAP sekarang mungkin pada tahun 60-an ada gerakan yang mungkin sekarang ni tidak akan dibawa oleh DAP lah. Tapi YB seolah-olah menidakkan realiti bahawa sampai ke hari ni akan ada there's a core, ada asas dalam sesebuah parti termasuk DAP yang menjadi tempat luahan supaya ada perubahan besar dalam fundamental Malaysia. YB tak boleh nafikan di kalangan ahli YB akan ada yang tak suka dengan status Bumi Putra. Are you denying yang ada kelompok begitu? Memang saya, ada. Saya, saya tak deny. Okay, saya tak deny. Memang ada, uh, bahawa dalam setiap parti ada dia punya hardcore dia. Ada kumpulan-kumpulan yang mungkin dia rasa nak sesuatu yang ke paling ke ekstrim ataupun yang paling uh, maksima. Pendekatan yang paling maksima ataupun uh, line yang paling maksimal. Tetapi sebagai sebuah mainstream parti, suka tak suka kita kena ambil satu uh, jalan pertengahan atau a more centrist approach saya rasa semua parti yang nak menjadi mainstream ataupun nak menjadi yeah. part of the government you have to come to mainstream yeah. you have to come to the center PAS pun kadang-kadang dia juga akan mengambil pendekatan sebegitu apabila mereka nak pergi ke uh, ke ke jalan pertengahan ataupun uh, menerima realiti bahawa nak jadi kerajaan part of the government you have to have the support of everyone dan lucky like or not, dia kena juga ke arah yang lebih pertengahan sedikit. Tapi macam mana YB sebagai setiausaha agung? Dalam DAP ini, mungkin untuk pendengar dan penonton keluar sekejap. Dalam DAP, dia punya hierarki lain sikit. Dia punya orang kanan dari segi uh, management of the party adalah setiausaha agung. Bukan pengurusi dia. Uh, jadi setiausaha agung adalah bos lah. Sebagai setiausaha agung, bagaimana YB dapat control keadaan tersebut? Sebab, tadi Syaril tanya soalan ada ahli yang masih lagi ber, ber, berpegang kepada mungkin pandangan yang lebih chauvinist apa yang kita kata, panggil chauvinist dululah. Um tetapi kadang-kadang bukannya ahli saja Yang Muhammad, kadang-kadang pemimpin. Sometimes topeng tu dia slip. Topeng moderate tu dia slip dan mungkin akan ada orang kata ah ini muka sebenar DAP. Contoh saya bagi contoh ya. Um bila ada cadangan daripada seorang pemimpin kanan dalam DAP, ahli parlimen, Ngeku Ham, uh -huh. berkenaan dengan jawatan kuasa melihat kepada undang-undang syariah, dia cadangkan supaya ada uh, bukan muslim dalam jawatan kuasa tersebut. Sedangkan dia tahu sensitiviti, tapi dia nak juga press benda tu, Ataupun Ngakomeng, dia tahu sensitiviti uh, kampung baru China, dia nak juga benda tu dicadangkan sebagai UNESCO. Kita tak nak bincang the merits of the case lah. Tetapi, how do you handle bila benda tu jadi? Lepas tu, you have to put uh, main mind firefighter. Kena padam api yang telah pun uh, mula nak sebar tu. Itu antara peranan pemimpin lah. <laughs> jadi firefighter tu, memang dari segi menjadi ketua parti, you have to have that role. Okay? Dan you perlukan uh, uh, kesabaran dan juga keupayaan untuk memainkan peranan itu sebagai pemimpin, terutamanya dalam konteks DAP. Sebab, uh, memang betul, uh, dalam dua tahun saya menjadi agung terutamanya dalam setahun yang lalu ini, be part, uh, part of the government, memang banyak juga keadaan di mana saya perlu memainkan peranan sebagai firefighter. Dalam kes uh, Niku Ham, saya perbetulkan, immediately. Saya okay? call dia, dia kata ini sesuatu yang tak betul, sebab your context was wrong. I call Menteri Agama, saya tanya apa konteks dia apa peranan jawatan kuasa ini dan saya faham ini datang daripada MKI bukannya daripada government saya so, mengukham uh, mengingat uh, dia merasakan bahawa itu adalah jawatan kuasa untuk nak membinda perlembagaan okay? nak men, uh, nak menasihati kabinet jadi perlu ada pandangan berlainan. tapi saya kata itu tidak ini melibatkan MKI bukannya melibatkan kabinet jadi itu diperbetulkan dan dia pun uh, menarik balik dan memohon maaf jadi bagi saya yang pertamanya uh, kita Kadang-kadang pemahaman ataupun mungkin pandangan pemimpin yang berlainan dia ada pendekatan yang berlainan dia nak menunjukkan mungkin ada pandangan mereka sendiri uh, juga ada mungkin kebimbangan bahawa kalau dia tak bersuara mungkin dia ditakut uh, uh, takut bahawa dikatakan bahawa dah lupa kepada uh, uh, base mereka base kita ataupun uh, melupakan kepada uh, suara kepada mungkin bukan bukan bumi ataupun bukan Melayu. Uh, yang di mana ada ramai juga mengharapkan bahawa uh, DAP menjadi suara kepada kadang-kadang apa-apa isu yang melibatkan kepentingan. Memang saya kata tak menjadi masalah untuk kita bersuara. Tetapi dalam pendekatan macam mana nak kita membawa isu ataupun bagaimana kita nak articulate isu itu? Uh, untuk supaya difahami bahawa where are we coming from? Sebab kadang-kadang cara kita menangani sesuatu isu itu mungkin dalam konteks kaum yang berbagai dalam negara kita ni memahami apabila sesuatu kenyataan dibuat itu macam itu, dia akan ada ke arah pemikiran yang lebih uh, kritikal YB beri pandangan sebagai seorang yang mungkin cuba membawa image ke negarawanan tapi YB sendiri sebut tadi mungkin salah satu motivasi kenapa ada tindakan seperti contoh yang KJ berikan adalah kerana base DAP itu sendiri yeah. base DAP itu walaupun seberapa banyak yang DAP cuba buat masih lagi base satu kaum macam mana YB nak ubah benda tu? Selagi benda tu tak ubah selagi itulah akan ada fringes ataupun suara-suara yang dilihat lebih sebab kurang. Sebab apa YB? Uh, sambung sikit Syaril punya point tadi. Saya tak tolak realiti bahawa DAP adalah multiracial party. Yup, multiracial party. Bukan macam parti lama kita lah, Melayu party. Tetapi itu dari segi intent. Tapi reality you are not a multiracial party. So how? Yup, yeah, saya saya say. ta, tak tak uh, Memang dari segi raritinya, kita kebanyakan penyokong kita, malah ahli kita, ialah terdiri daripada bukannya satu kaum. Dua kaum. Yeah. Uh, Kebanyakannya lah. Chinese and Indian. Kita tak boleh lupakan uh, masyarakat yeah. India juga. Sebab uh, DAP antara parti pilihan juga kepada masyarakat India. Jadi, to put that into context, yes, kita menerima rariti. Dari segi base demografi penyokong uh, DAP ialah bukan Melayu. Uh, dalam negara kita. Termasuk juga mungkin uh, bukan Melayu di Sabaran Sarawak jadi apa yang kita nak bawa ialah satu pendekatan di mana kita nak juga meyakinkan base kita apa yang kita buat sekarang ini sebenarnya untuk kebaikan negara okay, untuk membawa kepada satu kemajuan kepada negara yang saya rasa pengundi-pengundi uh, bukan Melayu masyarakat bukan Melayu nak melihat negara kita yang pertamanya kekal dari segi sebagai sebuah negara majmuk dari segi nation building kita dari segi dasar kerajaan kita mengambil kira inklusiviti mengambil kira kepelbagaian. itu yang sangat-sangat penting sebagai satu fundamental kepada negara kita dan saya tak lari jauh daripada perjuangan DAP perjuangan DAP ialah untuk kita memastikan negara kita kekal sebagai multi and multi-religious society jadi itu hakikatnya tetapi pada masa yang sama saya tahu bahawa nak penerimaan orang Melayu terhadap DAP bukannya perkara mudah tetapi itu mengambil masa itu yang saya katakan melalui kerja-kerja uh, kita terutamanya apabila kita berada dalam kerajaan kita dah membuktikan bahawa peranan kita dalam kerajaan bukannya kita serve kepada komuniti kita saja okay. saya sebagai menteri pengangkutan saya bawa dasar tak melihat kaum ya lah you can say that for any minister for that matter yes. i mean yeah. ya itu yang saya katakan yang, apa yang kita bawa dalam kementerian-kementerian yang kita terajui dan juga peranan kita sumbangan kita dalam kerajaan mesti membawa kepada satu imej bahawa parti DAP ni adalah parti untuk rakyat Malaysia. Sama ada kita menerima sokongan atau tidak daripada pengundi Melayu, itu lain cerita. Tetapi pembawaan itu amat penting. Okey, YB. Tapi apa cita-cita YB untuk DAP ni? Adakah DAP semata-mata nak jadi parti yang menterinya bagus? Ataupun DAP ada ideologi dia? Okey, YB dah jelaskan ideologi tidaklah ekstrim dan sebagainya. Tapi what is your aspiration? Cita-cita mesti ada. Adakah DAP satu hari nak jadi Perdana Menteri? Kalau bukan Perdana Menteri daripada kaum bukan Bumi Putera, mungkin ada PM Melayu? Ya, yeah. ini soalan uh, soalan yang agak perangkap lah. Saya macam mana jawab pun saya akan mati. <laughs> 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 Syariah ni jahat sikit. Nakal sikit. Hari ini dia nakal. Um, hari ini dia nakal. Uh, ya, yeah, saya saya yang pertamanya. As I said, saya orang yang pragmatik. Saya tak nak cakap benda-benda yang mungkin uh, jauh daripada rariti. Okay. Sebab realiti pada hari ini memang uh, kita dari segi sokongannya uh, bergantung kepada Bukan Melayu. Dan dari segi demografi kerusi yang kita tandingi ini uh, is, pada ketika ini memang maksimum dah. 40 kerusi yang kita menang. Nak jauh ke, ke hadapan itu mungkin agak sukar dalam konteks uh, demografi sekarang dan juga konteks uh, uh, politik sekarang ini. Jadi sebagai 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 uh, satu parti politik yang pertamanya memang kita nak berada dalam tampuk uh, kuasa supaya kita juga boleh uh, menyumbang dan juga melaksanakan apa yang kita percayai pastikan bahawa uh, dasar yang dibawa itu inklusif dasar yang dibawa itu kebebagaan dan kita boleh menyumbang kepada kemajuan negara itu cita-cita kita so parti politik ini suka nak cakap dia dia evolve yeah? dan dari segi raditinya Uh, Perdana Menteri itu saya saya rasa uh, KJ dan juga Syarif pun banyak banyak kali cakap sepuluh Perdana Menteri kita ni semuanya daripada satu parti saja <laughs> tak ada dari dari segi realitinya... belum ada lagi pun uh, Perdana Menteri yang datang daripada parti yang selain AMNO dari segi latar belakang mereka walaupun dia berada dalam platform yang berlainan dari dari segi latar belakangnya datang daripada AMNO so dari segi nak jadi perdana menteri atau tidak itu bagi saya bukannya bukannya satu uh, uh, objektif yang paling utama. Yang utamanya apakah sumbangan kita? Saya nak apabila saya bersara nanti buku sejarah ataupun uh, sejarawan politik define saya ialah seorang yang menyumbang kepada Malaysia kekal sebagai sebuah negara yang merangkumi inklusiviti merangkumi pelbagai, pelbagai kaum kerajaan yang sederhana dari segi pendekatannya so kalau itu dapat disumbangkan oleh DAP bagi saya telah pun mencapai cita-cita dan objektif negara kita kita break sekejap dan kita kembali dengan segmen yang last mungkin tapi banyak lagi yang kita nak bincang selepas ini Air Move It's moving made affordable, moving made seamless, moving made simpler, because we know travel is never a straight road, and out there, everyone can use a friend. So go, keep seeking, dreaming, living, because wherever you go, however you move, we're here for you, all the way. Air Asia Move, go all the way. Welcome ke episode uh, ke 93 Keluar sekejap. Bersama dengan tetamu khas, Yang Mohd Anthony Lok. Episod ini ditaja dan dibawa khas oleh AirAsia Move iaitu online travel agent terkini yang menjadi one-stop travel platform daripada Capital A di mana anda boleh buat complete end-to-end -end travel booking yang melibatkan 700 syarikat penerbangan, 900 ribu hotel dan juga ride-hailing, insurance dan duty-free shopping. Ya Muhammad, kita ada bincang panjang lebar berkenaan dengan hala tuju DAP. Saya nak alih sikit kepada kerajaan Madani. Macam mana hubungan PH dengan BN sekarang? Hubungan yang lebih tepat mungkin dia bukannya PHBN, dia PH Amno. Oh. Sebab dalam kerajaan wakil BN hanya Amno. PBS uh, mungkin ada ada seorang Timbalan Timbalan menteri. menteri ya hmm. MCA dan MIC tak berada dalam uh, front bench. Jadi kadang-kadang pun saya rasa kenyataan-kenyataan uh, uh, MCA dan MIC dia seolah-olah bukannya dalam kerajaan. Hmm. Uh, itu itu uh, walaupun mereka mungkin nak memainkan peranan check and balance dan sebagainya itu itu lah Tapi hubungan kita kalau di peringkat kabinet dengan PHPN ialah uh, khususnya dengan UMNO lah saya kata uh, hubungan kita dalam kerajaan uh, setakat ini berjalan dengan baik, tak menjadi masalah besar ataupun perbezaan uh, dasar yang besar. Uh, perjalanan dalam kabinet uh, agak harmoni. Uh, kita tak ada major disagreement dalam apa-apa isu. Dan uh, kita cuba sedaya upaya supaya kabinet itu speak as one voice. So itu sangat penting dari segi image, dari segi keyakinan orang ramai terhadap kerajaan ini. Yang bukan mudah sebab kita membina kerajaan ini membentuk kerajaan ini daripada fresh from election okay. walaupun mungkin uh, uh, ada orang kata sudah ada perbincangan sebelum itu dan sebagainya tetapi hakikatnya perbincangan rasmi rundingan rasmi untuk membentuk kerajaan berlaku selepas pilihan raya dalam dalam tempoh 3 4 hari uh, kerajaan itu dibentuk dan dan membawa kepada persefahaman itu mengambil masa tetapi saya yakin bahawa dalam setahun lebih ini kita telah pun uh, mengalami ataupun melalui rintangan tersebut dan dia tak menjadi masalah. YB, tadi YB sebut YB adalah seorang pemimpin yang pragmatik. Beberapa episod yang lepas Datuk Sri Saifuddin Nasution, Ketua Setiausaha Sekretariat PH menggunakan istilah anjal, flexible. Lebih kurang samalah practical dengan flexible ni dan yang Muhammad baru saja kata dari segi jemaah menteri functional government bekerja dengan bagus tetapi sejauh mana keanjalan flexibility dan pragmatism ahli-ahli DAP apabila mereka terpaksa terima beberapa benda yang sebelum ini mungkin dianggap sebagai garis merah ataupun red line contoh 47 kes Uh, timbalan Perdana Menteri Zahid Hamidi yang telah pun uh, digugurkan oleh Peguam Negara pengampunan bosku separuh pengampunan bosku ya ok Datuk Sri Saifuddin dan mungkin Yang Muhammad sendiri akan bagi jawapan textbook lah itu Peguam Negara itu Lembaga Pengampunan so adakah grassroots DAP sekarang ni pun anjal pragmatik dan demi kuasa demi Yang Muhammad terus jadi Menteri Pengangkutan just accept whatever dia bukannya just accept Okay, yang pertamanya uh, memang ada ada suara-suara, uh, ada juga kenyataan-kenyataan daripada uh, bukan saja Ali, tetapi ada juga individu-individu yang nama-nama uh, besar dalam parti, antaranya kawan baik KJ juga, uh, Tony Pua <laughs> yang juga sangat lantang dalam perkara ini. Tetapi saya selalu berpandukan kepada keputusan kolektif kita. Apa yang berlaku pada 19 November? Eh, tahun uh, tahun 2022. Selepas Perian raya? Apabila keputusan itu keluar, okay, ramai juga ahli-ahli DAP, penyokong-penyokong DAP, orang yang mengundi kita, memberikan feedback kepada kita. Jalan terbaik ialah bekerjasama dengan UMNO. Cari Zahid. Cari Datuk Seri Zahid. Bekerjasama dengan Datuk Seri Zahid. Okay, bekerjasama dengan GPS. Supaya pastikan Datuk Seri Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri. Dan bukannya alternatif yang lain. So itu adalah satu keputusan kolektif. Pada 20 November, sehari selepas pilihan raya, saya kumpulkan semua ahli parlimen yang menang ketika itu. Semua memberikan mandat kepada saya untuk membuat segalanya berunding macam mana pun keputusannya mesti kita nak pastikan Datuk Seri Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri. Termasuk bekerjasama dengan AMNO. Dan saya bagi tahu secara terus terang, keesokan harinya saya akan pergi ke PWTC okay, untuk adakan mesyuarat dengan pimpinan uh, BN pada pada ketika itu. So keputusan itu adalah keputusan kolektif daripada semua pemimpin. So saya kembali kepada mereka. Saya kata betul ada ketidakpuasan hati mungkin dalam beberapa isu. Tapi apa keputusan kita sekarang? Adakah kita sekarang ini call it a day kita quit government? Saya sentiasa mengatakan bahawa keputusan itu bukan di bawah saya. Seperti KJ cakap, Sistem DAP ini sistem kolektif. Okay. Setiausaha agung itu bukannya uh, uh, satu jawatan yang dipilih oleh semua ahli. Kita masuk dalam satu jawatan kuasa, di kalangan jawatan kuasa itu pilih setiausaha agung. Jadi keputusan itu kena dibuat secara kolektif. Itu kolektif di kalangan CEC jawatan kuasa. CEC. Tapi di kalangan pengundi, your base, adakah dia orang terima bahawa dah tak ada red line lagi dah? Kita terima sesuatu tujuan bukan. Kita terima bosku dapat pengampunan. Tak, saya rasa tidak. Kita yang pertamanya uh, tak sampai ke sana, Okay, uh, seperti yang dikatakan, betul memang ada ada uh, suara ataupun isu uh, ataupun sentimen yang sangat-sangat tak puas hati dan sebagainya. Tetapi adakah alternatif kita ini keluar dari perkerajaan dan kalau kita keluar dari perkerajaan sekarang ini apa berlaku? Okay. Kalau katakan DAP tarik sokongan Empat okay. 40 itu tarik sokongan maksudnya kerajaan juga akan hilang majoriti ketika ini then you have to go back to the to to the drawing board again jadi adakah itu yang kita nak sebagai sebuah negara atau sebagai sebuah parti pada ketika ini? Jawapannya tidak dan nah, saya yakin base kita juga tidak tetapi sudah tentu kita juga menghadapi tekanan untuk bagaimana pastikan sokongan kita tidak jatuh. Okay. Bagaimana kita nak pastikan bahawa uh, apa yang mereka sokong kita dapat kita perjuangkan. Dari segi good governance, dari segi lawan rasuah dan sebagainya. So the performance within government adalah KPI kepada kita. Itu yang saya katakan. Ya betul kita ada kekurangan dari segi mungkin isu-isu yang di luar kawalan kita. Kita tak boleh deliver apa yang mungkin kehendak penyokong kita tetapi kita cuba sedaya upaya untuk deliver apa yang kita boleh. Baby, so um apa membezakan DAP daripada MCA dulu kalau itu jawapannya. Hmm? Apa yang membezakan DAP hari ini dengan MCA dulu? Sebab MCA dulu pun bagi jawapan serupa macam ni juga. Kita cuba tak boleh tapi kita hanyalah salah satu parti daripada gabungan Barisan Nasional lebih besar. Yang pertamanya sekarang ini kita bukan dalam gabungan Barisan Nasional. Okay. Ini adalah coalition government post election. This is not a pre-election coalition government. Okay. Yeah, but I suppose what Sherry is saying is that you you're sounding like MCA lah. Saya sudah tentu menafikan lah. Eh, okay. <laughs> uh, yang pertamanya saya yakin prestasi kita lebih baik daripada MCA. Okay, <laughs> itu itu pertama lah yang saya dah yakinkan Yang keduanya ada perkara-perkara yang kita akan suarakan tetapi ada saluran dia. Okay, bukannya kita tak tak tak, tak nyatakan pendirian kita. Uh, saya tak tahu bagaimana MCA conduct themselves lah dalam dalam government dulu tetapi bagi kita memang ada perkara-perkara yang kita akan direct dengan PM tetapi ada cara dia ada saran dia apa yang membezakan sekarang kita dengan dulu ialah dulu kita pembangkang sekarang kita kerajaan saya selalu kata kepada kepada ahli-ahli kita kena ada keyakinan kepada setiausaha agung setiausaha agung ini macam juga amno dia macam kerusi presiden ada dia punya keramat dia okay. Oh, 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 wow. Skill seagung dia Historic man <tik> First time seagung dia Dia kata tentu kata sebab, <tik> sebab orang um, Hari UMNO cakap KJ pun cakap Oh presiden itu institusi <tik> Presiden UMNO itu institusi. dulu, Institution Dulu saya cakap Dulu saya cakap Saya, saya pernah dengar Cik KJ cakap banyak tu Syariah kurang sikit Tapi KJ banyak Sebagai ketua pemuda dulu Zaman dululah eh. Tapi still seagung tu Dia Satu institution juga Sebab The SG I's the leader of the party. Okay, we are the first among the equals tetapi dia the leader of the party. Saya selalu kata baru-baru ini dalam retreat DAP saya kata kalau saudara saudari tak yakin kepada saya let me know. I can step away. You find somebody else to lead the party. I think that one different from Amno lah. Yeah? That part is different saya from kata, Saya terus terang kata dalam retreat. Saya kata kalau you tak ada keyakinan kepada setiusah agung untuk saya maneuver untuk saya memimpin parti dalam keadaan sekarang then you change somebody else. Just let me know. Have a collective voice. Sorry, Anthony, I has lost. We have lost confidence in you. Please go. I have no problem. I can just walk away. So demi <coughs> collective decision yang dibuat dan demi kekal dalam kerajaan, you can accept apa yang telah berlaku. Bukan. Saya kata kalau katakan kita sudah sampai satu tahap bahawa kolektifnya kita tak boleh berada dalam kerajaan ini. I am prepared to let go anytime. So basically, you all terima lah apa yang telah berlaku. Because you have not pulled the trigger yet. Apa yang berlaku ialah, seperti yang anda katakan, yang pertamanya, it's not a full pardon. Okay. Datuk Seri Najib oh, tidak dibebaskan. Datang pada kan. textbook answer lah. Yeah. Okay. Of course. I <laughs> yeah, yeah. mean, you yeah, yeah. can you can say that. Yeah. Fair enough. Okay. So, terima atau tidak, itu terpulang. Bagi kita, ialah pertimbangan itu, saya kata yang pertamanya, what is the what is the expectation of our supporters, of our members. So, kalau katakan sentimen kat luar, kata, DAP tak boleh lagi berada dalam kerajaan ni. Okay. dan collective decision oleh semua ahli DAP, oleh semua pemimpin that is the that is the way to go. I said, "Okay, I prepare." There's a view, ya Muhammad, yang mengatakan bahawa DAP boleh ambil pendekatan ini, iaitu ialah soal terima tak terima tapi dari segi apa on the surface terima apa yang telah berlaku sebab memang sokongan DAP tak akan tergugat you have a near monopoly over especially chinese vote walaupun terpaksa terima 47 kes digugurkan walaupun terpaksa terima pengampunan pengampunan separuh yang diberikan kepada bosku pergi pilihan raya nanti orang cina akan tetap sokong DAP tak saya that's why you we, take for granted you say no. never mind lah kita just accept apa-apa as, as a leader we never take people's support for granted Okay, saya tak saya tak lihat bahawa we take them for granted sebab saya datang daripada seperti yang saya katakan saya mula masuk DAP semasa DAP paling corot. Paling lemah. Kita nak merayu orang undi kita. Nak melayu, uh, merayu kepada penyokong kita membeli tiket untuk sokong majlis makan malam kita. I've went through that process. Dan saya tahu bahawa sentimen pengundi ini kadang-kadang boleh berubah. Dalam satu pilihan raya, dia boleh berubah. 2004, BN menang. 95% of the seats. 2008, BN kalah di 5 negeri. So, sentimen itu boleh berubah. Begitu juga kepada DAP. We never take that for granted. Tetapi apa yang saya nak yakinkan kepada penyokong kita, pengundi kita, we are doing our best within the government under all these circumstances. Jadi ada kekangan, ada isu betul. Saya acknowledge ada orang yang tak puas hati, ada orang yang uh, uh, mungkin mungkin tak bersetuju dengan pendekatan kita. Tapi under the current situation, we are trying our best. Yeah, just one one more mm -hmm. for me, Syarif. Saifuddin Nasution menggunakan istilah partners in struggle bila dia berujuk kepada amno itu lebih daripada post electoral coalition tu itu dah cuma dah cuma luk ah, dah, dah. Mm -hmm. partners in struggle is amno DAP's partner in struggle question one. and secondly adakah dap akan bekerjasama dengan amno untuk pru 16 first one partner okay. in struggle saya tak akan menggunakan istilah itulah okay? to be to be very honest uh, memang kita belum sampai ke satu tahap di mana kita sudah ada pengintegrasian ataupun satu, satu chemistry yang sampai ke, sana. Sebab memang ada fundamental differences uh, di kalangan dua-dua parti ini. Memang dari segi pemimpin dekat, terutamanya di peringkat akar umbi, peringkat pertengahan mungkin ada banyak perbezaan lagi. Di peringkat kepimpinan kita okey. Saya rasa persefahaman yang cukup baik. Kalau dalam kabinet, dalam jemaah menteri, tak ada masalah langsung. Tetapi di peringkat negeri mungkin ada masalah. Pertamanya Uh, your successor huh? ada juga <laughs> ketua pemuda sekarang lah. oh hmm. nanti kita okay. bincang Okay, uh, okay. <laughs> itu ada mungkin apa <laughs> beza yang besar okey so saya tak tak gunakan istilah macam tu tetapi kita yang pertamanya hubungan DAP dengan AMNO bukannya secara terus kita melalui gabungan so AMNO masuk sebagai gabungan BN dia mewakili BN DAP ialah part of pakatan harapan so kita bukannya hubungan terus jadi melalui gabungan Gabungan ini adalah sesuatu yang kita rasa perlu selepas pilihan raya yang lalu dengan keputusannya dan atas uh, reality politik sekarang ini ada keperluan dia. Jadi kita adalah partners in government. So itu yang saya nak katakan. YB, um saya rasa jawapan yang cukup baik tadi at least you are frank and candid. <laughs> Tapi YB, um antara perkara yang mungkin memudahkan sesiapa untuk terima kompromi ialah apabila dia melihat parti dia ada Uh, efek ataupun impak yang positif dalam kerajaan dan bukan hanya mengikut semata-mata untuk kuasa jadi di sini YB mungkin boleh jelaskan apakah fingerprint-fingerprint DAP dalam kerajaan Madani selepas 12-13 bulan ini yang membuatkan pembabitan DAP dalam kerajaan ini dan kompromi yang DAP buat ini berbaloi what are your fingerprints? so itu yang saya nak yakinkan seperti yang saya katakan melalui prestasi menteri-menteri kita okay. semua bukan saja saya sebagai, uh, sebagai setiausaha agung tetapi menteri-menteri lain timbalan timbalan menteri sama ada mereka boleh efektif dalam kerja mereka menyelesaikan isu-isu yang dekat dan sebagainya kepada pengundi kita uh, umpamanya uh, uh, apa ni uh, beberapa kementerian yang kita terajui apakah prestasi kita lain daripada apa yang mungkin dulu uh, pengaruh kita ataupun kerja kita yang menyebabkan dasar yang lebih baik dasar yang lebih terbuka kepada negara dan sebagainya walaupun contoh-contoh kecil umpamanya dalam Kementerian Pengangkutan, okay, saya berjaya membawa kepada penambatan konsesi ataupun monopoli, puspakor umpamanya. Satu isu mungkin tak besar, tetapi itu satu perbezaan. Okay. Isu pendidikan uh, vernacular, ada banyak isu. Guru sekolah tak cukup, pemindahan sekolah, itu perlu diselesaikan. So, penglibatan Timbalan Menteri kita dalam Kementerian Pendidikan harap dapat membantu menyelesaikan isu-isu. Jadi, itu dari segi practicalitynya. Kita nak tunjuk contoh-contoh yang praktikal yang kita boleh menyelesaikan isu-isu yang lama. Jadi kita nak memberikan satu contoh yang baik dan penglibatan kita dalam kerajaan ini yang akhirnya yang paling penting ialah dapat membawa ekonomi negara kita ke arah yang lebih maju. Jadi kita nak enlarge the economic pie. Kita nak menjadi negara-negara kita lebih hebat yang punya potensi yang cukup baik. Jadi kalau kita boleh buat itu at least tunjuk ada peningkatan yang ketara dalam tempoh lima tahun Then we are confident to go back to our to the to the to the voters. Yang Muhammad saya faham sebab saya pun banyak menitik beratkan soal keberkesanan kerajaan sewaktu berada dalam jemaah menteri. Tapi malangnya both for both of us pilihan raya jarang sekali dimenang atas faham. kompetensi uh, kerja dia dimenang atas sentiment. persepsi dan sentimen politik dan saya rasa interview dengan Saifuddin pun dia mengakui bahawa komunikasi dan pengurusan persepsi antara perkara yang paling buruk lah dari segi prestasi kerajaan pada masa hmm. ini. Saya nak bawa kepada kes yang sedang hangat dibincang. Tadi pun yang Muhammad sebut, is it okay if I move yeah. to? Yeah? yeah? Yeah. Um, berkenaan dengan isu stokin ni. Sebab isu stokin ni nampak bahawa ada satu cleavage, ada satu jurang yang sangat-sangat besar antara AMNO yang dipelopori oleh pemuda AMNO tetapi yang Muhammad sendiri pun tahu bahawa green light diberi oleh Majlis Tinggi AMNO untuk uh, pemuda buat apa yang dia buat yang meletakkan uh, kerajaan terutamanya DAP yang banyak menerima sokongan daripada masyarakat Cina dalam keadaan yang susah uh, bagaimana Uh, partners in government now nak cari keserasian tetapi bila berdepan dengan isu macam ni masih kita tahu bahawa the reality is you are completely opposite ya itu realitinya saya tak menafikan bahawa itu realitinya dia soal bukannya soal satu orang ataupun satu suara tapi so soalnya dalam masyarakat kita memang ada uh, perbezaan dari segi pandangan dan juga view mungkin Okay. Mungkin pemahaman terhadap antara satu sama lain itu sangat uh, berkurangan dalam negara kita. So bagaimana kita nak membina uh, interfaith understanding ini? Mungkin satu cabaran yang paling besar kepada negara kita. Okay. And more and more, I think this is one of the biggest mm. challenge mm. dalam society kita. Sebab kita bangga sebagai sebuah negara masyarakat masyarakat tetapi realitynya seperti yang dikatakan pemahaman antara masyarakat mazmuk kita ini agak berkurangan antara satu sama lain. So the views about each other mungkin dia sangat-sangat uh, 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 berkurangan. Uh, jadi perkara seperti ini memang kita tahu sebagai pemimpin, sebagai ahli politik saya tahu sangat-sangat sensitif kepada orang Melayu kepada uh, orang beragama Islam. Uh, tetapi pok isu pokoknya ialah apabila ada serangan ataupun kenyataan yang keras, tindakan boykot dan sebagainya dikeluarkan oleh seorang pemimpin kepada bukan Melayu dia lihat ini sebagai satu taktik buli dia bukan dilihat sebagai uh, dia nak menjuarai uh, agama dia tetapi sebagai taktik membuli uh, kepada seorang peniaga bukan Melayu persepsi itu saya kata saya tak kata itu itu betul atau salah tetapi persepsi kepada bukan Melayu terutamanya orang Cina ini ialah satu tindakan buli itu yang mungkin ramai yang sangat-sangat terkesan dalam tindakan tersebut tapi akmal dia baru ni dia telah buat satu lagi kenyataan sebab tular satu video uh, tak tahu yang Muhammad kenal ke tidak ada seorang peniaga Melayu yang bernama Dato' Alif Shukri terajak laris buat music video yang tak senonoh dan Akmal nak tunjuk bahawa dia tak ada niat untuk menjadikan ini sebagai bully kepada peniaga Cina dia minta supaya a uh, boycott juga peniaga Melayu yang bernama Dato' Alif uh, Shukri Yalah mungkin saya tahu, saya, saya ikuti. Dia pun teks saya, saya tahu. Oh, okay. Okay? Okay. Yeah. Dia kata, ah, nah, tunjuklah Anthony ni sekarang bukan nak pertahankan geng sendiri saja. Ya, yeah, itu, that's not the point. The point ialah, kita sebagai pemimpin, saya, saya kata, kenyataan balak, kenyataan respon saya kepada isu ini, dia bermula dengan begini. Saya kata, sebagai pemimpin politik, peranan kita patutnya membina jambatan. We have to build bridges. So, dalam, dalam perkara ini, saya dah bagi kredit kepada GJ. I think, of all statement, KJ punya statement itu datang dengan masa yang begitu tepat, sangat-sangat tuntas, dan sebab kedudukan you as a former UMNO youth leader uh, kepada ketua pemuda sekarang sangat-sangat tepat pada masanya, dan itu yang kita nak lihat. Sebab saya tahu bahawa kadang-kalal -kadang, kalau kita, saya yang cakap macam tu, sudah tentu akmal tak akan terima. Yeah. Yeah. Saya tahu. Okay. Tapi apabila datang daripada KJ sendiri. Dan kita nak harap supaya ada lebih ramai pemimpin politik ya Muhammad, yang membina jambatan. Kecewa tak uh, Presiden UMNO Timbalan Perdana Menteri tak cakap apa bila Iqmal buat benda ni? Perdana Menteri sendiri agak silent. Were you a bit disappointed yang yes, dia I think, silent? Yes, I hope that more can, can speak up in terms of building bridges. Yang saya katakan, kita perlu membina jambatan. So, kalau kita apabila ada ada uh, perkara yang tak difahami oleh antara satu sama lain we as leaders we have to come together and build bridges boleh tegur boleh bagi tahu eh, ini tak betul ini perkara yang sangat sensitif boleh ajar tak ada masalah boleh tunjuk ajar tetapi dalam konsep masyarakat masmo kita beri tunjuk ajarlah tak payah sampai nak satu satu apa ni amaran ataupun satu tindakan yang dilihat sebagai mungkin uh, sudah satu satu tindakan yang agak uh, berlebihan I don't know. I mean, my view is Harry was that I think macam PM, Anwar, Zahid semua dia risau sebab sokongan Melayu tu. Jadi sebab itu dia agak silent lah. Ya, yeah, kita sebut dalam episod semua house tu kita mengharapkan kepemimpinan yang lebih uh, agresif daripada mereka. Tapi YB, um, saya nak build on perbualan ini. Bukan hanya soal isu stokin tapi isu polarisasi dalam masyarakat Malaysia ni. Yep. Kerana uh, saya yakin apabila yang menonton apa yang YB sebut tadi akan ada yang tak boleh terima lah. Dia akan menganggap bahawa YB uh, dan juga DAP masih tak faham kepada sensitiviti Melayu. Saya rasa KJ dengan saya, kita faham apa yang YB cuba sampaikan dan kita sangat-sangat bersetuju perlunya pemimpin politik yang menjadi pembina jambatan bukannya mengambil kesempatan atas apa-apa uh, kecelaruan ataupun perbezaan dari segi uh, identiti politik. Jadi saya sangat-sangat setuju. Tapi apa peranan dan apa yang perancangan DAP dan YB sendiri untuk selesaikan masalah polarisasi ni? Kerana kalau elit-elit politik ni, ni serious question YB. Kalau elit-elit politik Malaysia tak boleh duduk semeja, tak boleh fikirkan apa yang perlu kita buat dalam masa 5 tahun, 10 tahun akan datang, tak kira siapa Perdana Menteri pun, masalah ni akan menjadi lebih teruk dan lebih teruk dan lebih teruk. Saya... Uh Bukanlah kata saya satu orang ataupun satu parti DAP boleh menyelesaikan isu ini. Ia memerlukan semua uh, kerjasama daripada pelbagai pihak. Tetapi in my small way, saya cuba contribute kepada sumbangan tersebut. Kepada kearah hara tuju tersebut. Kalau Syariah ingat, saya antara proponen selepas Sheraton move, saya antara proponen pertama mengadakan uh, perdamaian ataupun ceasefire hmm. antara kerajaan dan pembangkang KJ ba tahu perkara ini saya antara CSA. proponen, yeah. proponen yeah. pergi jumpa semua orang yeah. tak, ramai tak sanggup jumpa jumpa Hamzah pun saya jumpa uh, jumpa uh, Datuk Ismail Sabri pun saya jumpa semua yeah. saya jumpa jumpa Takiuddin pun saya jumpa saya jumpa saya kata okay during that, that time masa covid why don't we have ceasefire kita duduklah duduk berbincang You ada perbezaan pendapat, you ada ke uh, kepentingan politik masing-masing. We understand that. We are all politicians. You are the base you nak jaga. You nak ada a, a showmanship kat luar. Tetapi, does not stop us from sitting down hmm. to have some discussion. So apa yang saya telah buat dan kita telah buat dan laksanakan pada ketika itu is a is a good example. Kalau kita boleh terima macam tu, boleh buat langkah macam itu, saya harap lebih ramai pemimpin politik boleh buat macam tu. Hmm kalau lebih ramai pemimpin politik Malaysia sanggup untuk kadang-kadang duduk berbincang you can have your opinion tak ada masalah ada conversation, conversation macam ni tak semua perkara you setuju dengan saya tak semua perkara saya setuju dengan anda tapi tak apalah kita duduk berbincang dan cari titik pertengahan hmm. itu yang saya harap dapat kita sumbangkan dan saya nak memacu DAP ke arah tersebut hmm. so sama ada perjaya atau tidak saya tak tahu sebab saya pun seperti kata ada tekanan juga tetapi saya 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 cuba tepis tekanan tu. Walaupun saya tahu ramai yang kata oh, ah Agung DAP ni sekarang ini macam membisu. Ada seorang pemimpin uh, bekas pemimpin DAP dia kata we have become a mouse. Okay? Dah jadi tikus. Okay? Tapi kalau saya tak ada keyakinan bahawa apa yang saya buat ini betul, oh saya akan respon kepada tu. Nak tunjuk saya hero, nak tunjuk saya ni kuat, hmm. nak tunjuk saya ni berani kena respon semua perkara kena cakap lebih rantang perkara macam itu kita akan hanya akan menyebabkan polarisasi ini ke arah yang lebih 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 hebat lagi jadi saya cuba tarik balik hmm. supaya stop this polarisation saya tahu tak mudah tetapi cuba membawa ke arah pertengahan Ya Muhammad um, ada dua lagi soalan daripada saya you've been very generous with your time mungkin Syaril ada satu dua lagi saya uh, ada dua lagi yang perlu saya tanya yang pertama sekali lagi uh, peranan Yang Muhammad sebagai Setu Sagong you you have a big shadow that is uh, dominating dalam DAP. Let's be frank lah. I mean, yeah. ini keluarga Lim, the the dynasty. So, bagaimana Yang Muhammad dan kita pun adalah kawan-kawan dalam DAP yang bagi tahu sikit sebanyak <laughs> Bagaimana <laughs> yang Muhammad lah tahu, uh, Bukan Kiamming tahu Bukan Kiamming Ada ada, ada orang lain ada, Don't think <laughs> Kiamming So only spahai <laughs> Ada lagi banyak Ramai <laughs> We got more than one DAP uh, <laughs> Macam mana Yang Muhammad Navigate sebab ya dua tokoh besar Kit Siang still around Tan Sri uh, Guan Eng is still there and I still ahli parlimen how do you manage? To be fair to Kit Siang sejak dia besar dah, dia tak pernah interfere dia tak pernah panggil saya untuk tegur apa-apa Ataupun bagi apa-apa pandangan dan sebagainya. Okay. Kalau saya tanya pandangan dia akan bagilah. Tapi uh, saya, saya memimpin DAP as my as, as my I mean my own leadership. Uh, saya memang ada apa-apa keputusan kita kena bincang. Tetapi saya membawa satu pendekatan yang berlainan. Uh, apakah shadow itu masih ada atau tidak itu terpulang kepada persepsi orang ramai lah. Saya tak boleh kontrol persepsi itu. Bonek. Kuan Yin to be fair dia pun memainkan peranan pengurusi dia dia pun tahu bahawa kadang -kadang peranan dia, dia cakap, dia cakap kenyataan yang luar sikit daripada... dia kadang-kadang akan ada, adalah kenyataan-kenyataan dia <laughs> nak completely panggil dia tak cakap tak boleh lah dia pengurusi juga dia ahli parlimen juga so dia pun masih aktif politik dan not fair to ask him just to keep quiet kan? tetapi dia pun ada adjustment dia dia tahu adjustment dia sekarang saya setiausaha agung dia pengurusi dan kebanyakan isu-isu dasar dan sebagainya dia menghormati dan satu perkara yang Guan Ying dan Kish juga uh, agak patuh, ialah seperti yang saya katakan institusi institusi agung tu keramat, so keramat, huh? keramat. Saya tak kata lah. <laughs> tapi institusi institusi agung tu penting dalam DAP yeah. dan everybody recognise that is the number one position. Okay? Uh, dan itu have the final say in terms of uh, the decision and the direction of the party. So saya saya ra rasa bahawa uh, Guan Ying juga Uh, menerima hakikat itu dan dia sangat-sangat uh, memberikan uh, kerjasama uh, dan yang memang tak tak terlibat apa-apa sekarang. Dia memang saya jarang juga jumpa uh, di beliau macam pencaturan kabinet uh, dan sebagainya sebab di, diketahui umum Steven Sim anak didik uh, Guan Eng dan uh, kakak adik kepada Guan Eng jadi timbalan kewangan. <laughs> so <laughs> ada persepsi lah yang masih ada tangan semasa daik. perbincangan dalam kabinet memang kita ada ada top 3 top 5 yang kita bincang okay? dan kita kena juga mengambil kira uh, perwakilan daripada negeri okay? bukan saja dari segi uh, siapa yang patut menjadi dan sebagainya sudah tentu hierarki parti ada ada dipertimbangkan dan juga kewibawaan dan juga kebolehan seseorang itu perlu ada juga tetapi juga ada perwakilan daripada negeri dan sebagainya dan, umpamanya Pulau Pinang dia mesti ada wakil tak dalam kabinet dan, dan dan sebagainya. So itu yang dipertimbangkan. Memang kita tak boleh lari daripada persepsi bahawa ada pengaruh-pengaruh dan sebagainya. Itu bagi saya satu rumrah dalam politik lah. You nak kata langsung tak ada pengaruh uh, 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 uh Kuan Ying dan Kisiyang, itu tak betul juga. So, and to be fair, both of them have contributed a lot to the party. You kata langsung saya tak dengar langsung apa pandangan mereka, saya tak boleh juga. Sebagai setiusa agung, saya kata saya setiausaha agung yang inklusif. Yep. Saya terima semua faction, terima semua orang. Okay. Siapa yang boleh menyumbang kepada parti, tak ada masalah bagi saya. Baby tadi saya tanya soalan tentang masa depan DAP yang saya tanya nakal sikit. Ini saya tanya yang tak nakal sangat. <laughs> tapi serius juga tentang masa depan DAP. YB masih dalam penggal pertama uh, sebagai sekjen ada tiga penggal. Uh, tapi masa depan DAP ini macam mana YB melihat generasi yang mungkin bawah daripada YB? Uh, adakah DAP ni akan menjadi satu parti? Sebab KJ saya rasa DAP ni dari dulu pun walaupun dulu kita tidak satu apa ni waktu mereka berlawanan dengan kita waktu kita dalam UMNO DAP dilihat sebagai satu parti yang ada tokoh-tokoh yang ada pemikiran dasar yang ada intelek yang agak tinggi berbanding mungkin dengan parti-parti lain dalam Pakatan Harapan yang mungkin retoriknya kuat tetapi dari segi policy brain tu banyak di DAP. Itu mungkin persepsi kita lah. Adakah YB Anthony melihat benda ni akan berterusan? Ataupun tempoh DAP dalam kerajaan ni akan membuatkan DAP sendiri berubah dari segi karakter dia? Memang hak hasrat kita nak ke arah satu parti yang lebih berorientasikan dasar ataupun policy orientated party. parti supaya kita ada tokoh-tokoh ahli parlimen kita, menteri kita dan sebagainya ada pemikiran dasar yang boleh membawa dan menyumbang kepada kerajaan dan kita on the lookout of new talents dan kita memang setiap pilihan raya kita nak uh, uh, nak uh, encourage ataupun nak recruit orang-orang baru dalam parti dan menaikkan calon-calon yang telah menjadi ADUN naik ke parlimen dan sebagainya supaya kita ada talent pool yang besar ni uh, dan memang kita mengalu-alukan orang-orang uh, yang ada minat untuk menyumbang kepada dasar ada orang yang kedahan macam Syaril, kalau tak masuk DAP pun kita alu-alukan. Kenapa tak dia saja? Ha? Kenapa dia saja? Sebab saya tahu KJ tak masuk DAP. <laughs> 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 saya saya fokus kepada Syaril sebab mungkin Syaril ni dia tak ramai kata uh, jemput dia masuk. Saya jemput dia masuk tadi. Ada ada saya lalu tak lalu jemput lalu. KJ sebab saya tahu KJ tak pilih JP. I, I can show the message you. send so me. <laughs> anyway, um Anthony uh, last uh, daripada saya you've been very very gracious uh, sebagai menteri pada malam ini. Um ini soalan yang penting yang yang saya rasa ramai yang nak tahu. Katalah menjelang PRU 16 uh, DAP buat congakkan UMNO ni dia tak boleh nak menyumbang kepada kemenangan dan untuk membentuk kerajaan sama ada sebelum ataupun selepas pilihan raya jalan untuk menubuhkan kerajaan itu adalah untuk bekerjasama dengan parti Melayu yang paling besar pada waktu itu dan pada waktu itu andai kata parti yang paling besar adalah parti yang paling besar sekarang iaitu parti Islam semalaysia boleh ke tidak DAP bekerjasama semula dengan PAS untuk menubuhkan kerajaan satu ketika nanti saya rasa tak ada jawapan kepada soalan itu uh, sebab politik is an art of possibility dia melihat kepada keadaan melihat kepada pelbagai faktor sudah tentu pada ketika ini sebagai partners in government kepada UMNO saya tak boleh kata sekarang kita bekerjasama dengan UMNO then we are looking at your rivals to work with kalau itu, kerja, uh, kerajaan ini tak akan berfungsi. Bagi saya, pada ketika ini kita berada dalam kerajaan, hati kita mesti satu. Okay. Hati kita mesti bahawa we want to make this government works. So kalau kita fikir juga pilihan raya depan, saya nak kerjasama dengan siapa dan sebagainya, then we are not going to make this government work. Because you have a lot of misunderstanding. Itu yang berlaku akan ada syakwa-sangka antara satu sama lain. Mm. Itu yang kita belajar dalam kerajaan PH pertama. Terlalu banyak syak sangka antara satu sama lain... Sehingga you tak boleh percaya antara satu sama lain. Walaupun duduk dalam satu kabinet. You don't trust each other. Bagi saya sekarang ini, kita nak bagi satu commitment bahawa we want to make this government works. So kita bekerjasama dengan sepenuh hati. Dengan rakan kita dalam kerajaan. Besok kalau apa-apa berlaku, itu terpulanglah pada ketika itu. Macam mana kita nak handle, macam mana kita nak cross the bridge. When it comes. So bagi saya sekarang, priority kita sekarang, fokus kita sekarang ialah menjadikan kerajaan ini berfungsi dengan baik. Itu jawapan saya. Ya Muhammad, mungkin ada pesanan sebab episod ini akan bersiar beberapa hari sebelum Hari Raya Aidilfitri sebagai menteri pengangkutan mungkin kepada pendengar dan juga penonton setia keluar sekejap yang membawa kenderaan mereka balik ke kampung halaman ataupun naik pesawat-pesawat seperti AirAsia dan juga syarikat-syarikat lain balik ke kampung ada pesanan khas. Ya, yeah, saya nak ucapkan selamat Hari Raya Adil Fitri kepada semua pendengar uh, keluar sekejap. Uh, juga kepada semua rakyat Malaysia yang akan menyambut Hari Raya Adil Fitri tak lama lagi. Yang balik ke kampung memandu, tolong berhati-hati. Walaupun tak ada KPI nak keluarkan berapa saman. Tetapi <laughs> kena berhati-hati di atas jalan raya. Yang nak balik uh, ke Sabah Sarawak, uh, saya juga akan pergi ke airport untuk set off seperti biasa dengan AirAsia. Uh, memang mereka ada memberikan kerjasama yang baik kepada kerajaan menawarkan tambahan penerbangan dan sebagainya. Itu memang saya hargai. Dan yang saya harap ialah Hari Raya Adi Fitri ini akan membawa kebahagiaan kepada semua. Dan harapan yang paling besar ialah supaya rakyat Malaysia terus bersatu padu. Walaupun kita ada perbezaan, tetapi saya harap kita hormat-menghormati antara satu sama lain. Dan yang terakhir untuk mungkin buat syariah dengan KJ, keluar sekejap, tapi harap masuk balik. Masuk mana? politik. Oh ini dua-dualah. lah. dua-dua. Tadi Saya kata politik lah okay. Pilihan parti mana-mana itu terpulang kepada pilihan masing-masing. Yeah. Tapi I mean, ikhlas daripada saya saya berharap Orang macam Syarim, orang macam KJ boleh terus menyumbang dalam dunia Thank politik you. Malaysia. Thank you, terima kasih, Thank terima you. kasih. Terima kasih terima kasih. Uh, Yang Mohd uh, Anthony uh, selaku Menteri Pengangkutan Setiausaha Agong DAP. Terima kasih juga uh, kepada penaja kita AirAsia Move, A Vision for the Future. Uh, the newest online travel agent, one-stop travel platform business of Capital A. Uh, satu pengalaman seamless end-to-end -end travel booking bolehlah kita gunakan selepas ini. Uh, bukan hanya untuk uh, hari raya tetapi juga melangkaui hari raya nanti. Sekali lagi Baby Anthony, thank you so much. Terima kasih sangat-sangat dengan masa yang diberikan. Saya rasa satu wawancara dan perbualan yang sangat-sangat membawa makna kepada penonton keluar sekejap. Thank you, okay. sir. Thank you. thank you. Thank you. Thank you so much. Air Asia Move. It's moving made affordable. Moving made seamless. Moving made simpler. Because we know travel is never a straight road. And out there, everyone can use a friend so go keep seeking it. dreaming it. living because wherever you go however you move we're here for you all the way air asia move go all the way